Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Zuharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Telah nampak kerosakan di darat dan di laut disebabkan kerana perbuatan tangan manusia, supaya Allah merasakan kepada mereka sebahagian dari akibat perbuatan mereka agar mereka kembali kepada jalan yang benar. Yang dihormati dan dikasihi Pengerusi Amanah Negeri Kelantan selaku Pengerusi Biro Pilihan Raya Pakatan Harapan, Cikgu Kekanda Cikgu Wan Abdul Rahim, yang dihormati Dr. Nur Hafizah, yang dihormati Encik atau Saudara Zuhairi, yang dihormati Haji Hussein atau lebih dikenali sebagai Prof. Hussein, ahli-ahli, sahabat-sahabat daripada ahli-ahli jawatankuasa kerja untuk mengadakan ceramah kita pada malam ini, sahabat-sahabat ahli amanah, sahabat-sahabat ahli keadilan PKR, sahabat-sahabat ahli Parti Perubumi Bersatu Malaysia Bersatu, sahabat-sahabat ahli DAP, Parti Tindakan Demokrat, dan tak lupa juga pada ahli-ahli yang tak ada parti. Ramai yang tak ada parti, walaupun parti itu dah banyak dah, tapi tak berparti juga. Diseru juga untuk kita bersama-sama, dan insyaAllah semua kita bersama ya, dalam membentuk satu wadah baru. Tak lupa juga kepada sahabat-sahabat daripada Parti UMNO, yeah. Juga sahabat-sahabat daripada Parti PAS, yeah. Kita dalam sistem demokrasi, kita bersama-sama untuk berfikir mencari jalan bagaimana kita nak membina negara ini supaya ianya selamat sejahtera untuk kita semua dan seterusnya kepada anak cucu kita nanti. Majlis, program majlis pada malam ni ialah program ataupun majlis perasmian pejabat operasi Pakatan Harapan bagi peringkat Dun Tanjung Mas. Jadi insyaAllah kita akan beroperasi di sini untuk kita hadapi pilihan raya PRU ke-14 ini. Saya rasa kita malam ni sebenarnya kita ada penceramah yang agak ramai lah. Ya, dalam senarai itu ada 7 penceramah. Jadi saya terus ya, memulakan sesi ceramah ini dengan menjemput tuan rumah bagi program kita,
iaitu penyelaras amanah Parti Amanah Dun Tanjung Mas Encik Zuhairi. Dengan hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih mengurusi majlis Cikgu Adnan yang berusaha, Cikgu Wan Abdul Rahim, Wan Abdullah, pengurusi pilihan raya Pakatan Harapan Negeri Kelantan, merangkap pengurusi amanah Negeri Kelantan, yang berbahagia Dr. Muhammad Razi Jidin, Ketua Cabang Parti Pribumi Bersatu bahagian Ketereh, yang berbahagia Dr. Hafizah Mustaqim, Timbalan Ketua Penerangan Wanita Pakatan Harapan Negeri Kelantan, Haji Husin, Ketua Penerangan DAP Negeri Kelantan, rakan-rakan pimpinan Amanah Kota Baru, rakan-rakan pimpinan PKR Kota Baru dan rakan-rakan pimpinan Persatu dan juga DAP Kota Baru. Alhamdulillah pada malam ini kita dapat sama-sama berkumpul di perkarangan Pejabat Operasi Pakatan Harapan Dun Tanjung Mas pada malam ini untuk sama-sama kita mendengar ceramah dan juga penerangan daripada pimpinan-pimpinan Pakatan Harapan pada malam ini. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada penceramah-penceramah yang hadir pada malam ini, terutamanya daripada rakan-rakan pimpinan Pakatan Harapan yang membuktikan kepada kita kesepakatan kita dan kesepaduan kita dalam gerak kerja untuk menghadapi pilihan raya dan untuk kita mengambil alih pentadbiran kerajaan Putrajaya dan juga pentadbiran kerajaan negeri Kota Darul Naim insya-Allah dalam pilihan raya nanti. Bagi pihak tuan rumah pada malam ini, saya juga mengucapkan terima kasih kepada penyokong-penyokong, kepada pengundi-pengundi yang bersama-sama menjayakan program kita, majlis ceramah kita pada malam ini, yang menandakan, membuktikan bahawa kita mempunyai penyokong yang bersedia bersama-sama kita untuk membuat perubahan dalam pilihan raya yang akan datang. Betul atau tidak? Alhamdulillah. Jadi saya bagi pihak tuan rumah ucapkan terima kasih supaya sokongan daripada tuan-tuan dan puan-puan sekalian dapat diterjemahkan dalam kertas undi nanti dengan memangkah calon Pakatan Harapan di mana-mana sahaja, di kerusi-kerusi DUN dan juga di kerusi-kerusi parlimen. Kerana kemenangan kita di Parlimen Kota Baru
akan memberikan sumbangan untuk kemenangan kita mengambil alih Putrajaya. InsyaAllah. Inilah tekad kita bersama, insyaAllah. Jadi saya kira itulah sedikit ucapan alwa saya. Mudah-mudahan kita akan mendengar amanat daripada pimpinan-pimpinan Pakatan Harapan kita supaya memberikan panduan kepada kita untuk bergerak, untuk sama-sama turut berkempen bagi memenangkan pilihan calon-calon kita nanti, insyaAllah. Baiklah, sama-sama kita berdoa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna hadha ikbalu laylik wa idbaru nuharik wa aswatu du'atik faghfir li. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhihi al-qulub qad ijtama'at ala mahabbatik waltaqat ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nasrati syari'atik. Wassik Allahumma rabitatha wa adiwuddaha wa ahdiha subulha wa amla'aha binurika alladhi la yakhbu wa ashrah sudurha bifaydil imani bik wa jamili tawakkuli alaik wa ahiha bima'rifatik wa amidha ala shahadati fi sabilik innaka ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Allahumma amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Takbir. Terima kasih. Begitu tadi ucapan yang disampaikan oleh penyelaras Dun Tanjung Mas, Encik Zuhairi, dan suruhan beliau supaya kita bersama-sama. Kita perlukan jentera, kita perlukan pekerja-pekerja dalam menggerakkan parti ini. Jadi insyaAllah kalau boleh kita menawarkan diri untuk bersama-sama kita menggerakkan parti ini untuk kita mewujudkan apa yang dikatakan tadi, supaya kita dapat mengambil alih ya, pemerintahan UMNO Barisan Nasional yang begitu lama memerintah. Kalau boleh kita nak terah baru pula ya. Seterusnya saya menjemput wakil DAP. Selalunya bila kita kata wakil DAP kat duk berasa Cina dah. Bukan Cina saja. DAP adalah parti, bukan parti orang Cina. DAP adalah parti tindakan demokratik. Ya. Democratic Action Party. Jadi insyaAllah saya akan menjemput Haji Hussein ataupun dikenali sebagai Prof Hussein selaku Biro Penerangan DAP Negeri Kelantan. Jadi dengan segala hormatnya saya mempersilakan Prof Hussein. Dipersilakan. Terima kasih kepada pengerusi majlis Cikgu Adnan yang dimuliakan, Cikgu Wan Rahim, Encik Zuhairi sebagai penyeras Dun Tanjung Mas, Dr. Rozi Jidin daripada Ketua Cabang di Petere, Sister Wan, Dr. Wan Hafizah, dan semua hadirin dari berbagai pihak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal 'asr, innal insana lafi khusr, illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Demi masa, semua akan kerugian
malaikat mereka yang beribadat dan mereka yang memberi penerangan dengan penuh kesabaran. Begitulah saya selalunya, ke mana-mana saya pergi, saya beritahu bahawa saya adalah setiausaha penerangan parti DAP. Saya masuk DAP pada tahun 2015 bulan April lah juga kerajaan kita mengenakan GST. Semasa saya berdakwah, saya orang tabligh berdakwah ke seluruh dunia dan rata-rata di mana negara-negara dan negeri-negeri yang kenakan GST semuanya merungut kerana GST di Malaysia ni berbeza dengan GST lain-lain negeri. Lain-lain negeri dia pilih strata. Kalau barang 2,000 ke atas baru kena GST 6% ke 10% ke, dan barang-barang RM300 ke bawah tu tak kena GST. Tetapi beza di Malaysia, barang RM1 pun kena 6%. Maka kita tengok kedai-kedai dulu, kedai tengok kedai RM2, sekarang dah jadi kedai 2.12, dah naik 6%. Saya masuk DAP kerana semasa saya di Kuala Lumpur, mana-mana, di mana-mana saja ada mesyuarat, dia panggil saya untuk jaga bahagian unit emergency. Dan saya dengar lah bila MCA bercakap, memang dia bercakap Cina kerana MCA adalah satu parti untuk Cina sahaja. Berguo wo hui shuo huayi soyi tamen shuo shemo wo mingbai. Oleh kerana itulah orang MCA dah rata-rata marah kepada semua menteri-menteri dalam Barisan Nasional yang masih memberi scholarship kepada orang Melayu, masih beri scholarship kepada Bumi Putera. Sebab dulu pun kita berjanji nak bagi scholarship sekadar 30 tahun sahaja. Apabila masuk tahun 29, dia marah-marah-marah, maka kerajaan dah hentikan pemberian scholarship ataupun pemberian apa-apa saja bantuan. Dia suruh beri juga pada bangsa-bangsa lain. Yang tu yang diminta oleh MCA. Berguo Zai meeting DAP dalam tubuh, perlembagaan tubuh parti, tiap-tiap meeting walaupun kecil dan walaupun besar kena mengadakan meeting dalam bahasa kebangsaan. Sebab ahli-ahli DAP bukan saja daripada Melayu ataupun India, termasuk Cina, termasuk Siam, Bengali dan semua bangsa. Maka oleh sebab itulah mereka ada mesyuarat dalam bahasa kebangsaan. Beza sangat-sangat. Maka saya nak beritahu, apabila saya masuk dalam DAP, semuanya berbeza. Saya tengok orang DAP dalam urusan tadbir negeri Kuala Pinang yang dikatakan semasa Lim Chong Yu, semasa Lim Chong Yu ke masa lain-lain yang apa ni, yang jadi ketua menteri Cina di Kuala Pinang, masa-masa bawah Barisan Nasional, mereka yang tidak membenarkan azan. Tetapi bila DAP bawah Lim Guan Eng, azan dia bagi 6 kali sehari. Mana kenapa 6 tidak 5? Sebabnya 1 jam sebelum subuh tu dia dah azan sekali lagi. Dan tiap-tiap masjid ada 200 masjid lebih, masjid yang daftar, tiap-tiap hari ada pengajaran 5 waktu, apa saja nak belajar. Maknanya nak belajar agama,
tahfiz ke, Quran ke, hadis ke, semua boleh buat di masjid. Dan tiap-tiap kali ada, tiap-tiap lepas maghrib ada jamuan. Dan kita panggil seorang daripada Kelantan, Ustaz Wan Ji daripada Parti Keadilan sebagai ketua agama urusan hal agama di Pulau Pinang. Dan semasa saya ada di sana, satu hari itu buka puasa di Masjid Kapitan Keling, kita tak tahu di mana-mana saja tiap-tiap masjid dia ada buka puasa tu, bila wakil-wakil kerajaan pergi, satu beg beras bagi dan paket, tiap-tiap orang dia dapat paket RM100. Maknanya tu untuk hari raya, beras tu untuk buat buka puasa. Tiap-tiap masjid, tetapi tak tahu hari masjid mana banyaknya. Jadi saya pergi tu semasa tu, elok-eloknya Gobindo Singh yang pergi. Dia sama-sama buka puasa, dia tidak puasa lah. Tapi semakan sama kita, dia bagi serikah untuk menggalakkan orang buka puasa di masjid. Balik pada hal politik kita sekarang. Kata-kata saya, apabila saya pergi ke pasar Siti Khadijah, saya jumpa kawan-kawan saya. Memang saya duduk di Kota Baru, rumah saya pun tepi sungai juga. Dan saya jumpa kawan dan orang lama-lama saya, nak beritahunya semua daripada China, Siam, India. Dah lama orang Siam pun yang duduk sini yang boleh mengundi tu, dah lama beritahu saya. Saya katanya nak pakah mana, dia kata lama dah dia nak jatuhkan Najib, lama dah tak say dah pah. Nah, banyak gitu lah. Maknanya kita kena ingat, amba susah hatinya bila kecek dengan orang Islam, orang Melayu kita ni, bila kecek dengan dia bau dia. Allah, saya kata hak ni nak ngundi bukan hak parti, bukan hak agama, nak ngundi nak tukar kerajaan. Orang Melayu saja yang susah je. Jadi ingatlah, kalulah amba tak using dah Cina, India, Sikh dan orang Sia, hak di Kota Baru ni kata-kata demo tak say dah Barisan Nasional, kata-kata demo tak say dah Parti PAH, kerana kutip hasil kuat doa. Maka kita ingatlah, tahun ni bila dapat ngundi semua kena tukar untuk pilih Pakatan Harapan, insyaAllah. Boleh tak? Jadi nak rakyatnya, apabila kita hajak nak tolong parti hak nak jatuhkan Najib, ingat kita sama-sama dapat pahala. Sebab kita kena ingat, nak undi tu kita kata bila aku nak undi ni supaya kerajaan yang kita pilih tu nak hapuskan GST. Maka apabila orang tak kena GST, orang tu akan gembira. Dengan cara tu sajalah kita akan dapat pahala amal jariah. Dan kita kena ingat, kalau kita ngundi satu tu kan, boleh pahala 5 tahun ke hadapan, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir. Allah. Terima kasih kepada Haji Hussein, Prof Hussein. Tak apa, Ali tepat dah. Okey, begitu tadi ucapan yang disampaikan oleh Biro Penerangan DAP Negeri Kelantan. Jadi Momok Khan mengatakan bahawa DAP ni kalau UMNO kalah dekat DAP mengaitu Allah. Buat kira-kira semula lah. Ya? Tak pernah sabar. Banyaklah kalau nak cerita benda tu. Tetapi saya pun pernah pergi Pulau Pinang, pengalaman. Kalau boleh pergi jalan, pergi Pulau Pinang tengok. Jangan dengar khabar-khabar angin. Ya? Jadi insyaAllah kita dalam Pakatan Harapan ini 3 parti Melayu jadi pimpin, ya? Amanah,
Bersatu, PBBN dan Keadilan, PKR. Tiga tu pimpinannya orang Melayu belakang. Cuma di episod aja. Jadi hasa ni kita takut. Eh, pelik. Pelik sangat-sangat pelik. Jadi insyaAllah kita guna pemikiran kita yang waras supaya jangan tertipu, jangan terpedaya dengan momokan-momokan yang sebenarnya tidak benar. Ya? Jadi insyaAllah kita teruskan dengan penceramah seterusnya, seorang doktor yang ada klinik dia dekat sini juga, ya, bersama dengan Parti Amanah dan pernah sebelum ini bergiat dalam NGO kebajikan. Ya. Jadi beliau bersama dengan Parti Amanah untuk kita bersama-sama, ya, membuat satu perubahan nanti. Jadi dengan segala hormatnya saya persilakan Dr. Nur Hafizah, dipersilakan. Tak jenur, tak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmain. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innat ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'umillah فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Yang dihormati saudara Cikgu Adnan selaku pengurusi majlis merangkap setiausaha amanah kawasan Kota Baru. Yang berbahagia Cikgu Wan Abdul Rahim selaku pengurusi amanah negeri Kelantan. Saudara Zuhairi selaku penyelaras DUN bagi Tanjung Mas. Tahniah kerana kejayaan untuk ya melakukan pada malam ni majlis pelancaran pejabat amanah bagi DUN Tanjung Mas. Boleh tepuk sikit. Yang berbahagia Dr. Razi Jidin, Ketua PPBM bagi bahagian Ketere, merangkap ya seorang pakar forensik kewangan yang akan bersama-sama dengan kita pada malam ni. Profesor Dr. Hussein selaku pimpinan DAP pada malam ni, Ustaz Dr. Syahrani Muhammad Naim, Bendahari Pakatan Harapan yang hadir bersama-sama dengan kita, pimpinan awan ya Kota Baru, Cik Ma, pimpinan-pimpinan kawasan, pemuda-pemuda kita yang bertugas di tepi jalan, beri tepukan kepada mereka. Seterusnya para hadirin, hadirat, hok mari, hok segar, hok bawa anak, ada yang saya kenal, ada yang saya tak kenal, ada yang baru sembuh sakit, saudara Chai yang memberi baru tak sampai seminggu operation juga. Pak cik kita hok mari dengan tukak, baru ni mari dengan walking frame, juga beri tepukan kepada mereka. Sebab malam ini menunjukkan satu kebangkitan ya rakyat, insyaAllah bagi DUN Tanjung Mas ini, yang mahu melihat satu perubahan, tuan-tuan dan puan-puan. Satu perubahan, inilah masanya kita berganding bahu. Dalam live kita, tak nampak lagi ni. Ramah orang kata, mari paling kamera tu nak tunjuk, ramah kedok orang. Okay. Malam ni saya beri satu sah. Baru ramah orang okay bersama kita. Ada orang mari duduk depan ni berani. Ada juga orang nusuk-nusuk balik orang gelap tu. Ada juga duduk dalam kereta. Ini sekaligus menunjukkan kepada kita bahawa sokongan kepada Pakatan Rakyat malam ni adalah satu tunjuk rasa kita bahawa bosan ada kita kepada pimpinan negara hari ini yang kita beri amanah kepada mereka 5 tahun sudah, yang sudah mengkhianati amanah yang kita beri kepada mereka. Maka pada malam ni
Tuan-tuan dan puan-puan, ayat yang saya baca saat ni sebenarnya adalah ayat daripada Allah. Hak makna dia gini. Allah ni sebagai hak benarlah dia. Hak buat kita dengan rasa sayang, hak buat kita dengan secomel-comel kejadian. Tapi sebenarnya Allah bukan saja buat kita secara individu comel. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tetapi Allah buat kita secara kumpulan. Bila Allah ayat kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kamulah umat hak comel sekali tu hai buat atas dunia ni. Tapi ada syarat dia. Tak muru nabil ma'ruf. Kamu ajak pada benda molek. Watan hauna anil mungkar. Kamu toksik kepada benda tak molek. Dan yang ketiganya ada syaratnya. Watuk minu nabilah. Allah suruh kita beriman pada Allah. Maka kita pada malam ni bukan kena jadi orang hak comel. Di kita ni comel. Comel ikut kata Tuhan. Tapi kita juga tuan-tuan dan puan-puan nak jadikan kita seluruh orang Tanjung Mah ni orang yang comel. Syarat dia kita ajak benda pada benda molek dan kita tolak benda hak mungkar. Dan antara hak mungkar ni tak betul ni, Tuhan kata siapa buat tak betul, maka Allah kata dia akan hantar ujian. Hak ni ayat surah An-Nahl, siapa ada Quran boleh buka. Ayat 112 bila Allah kata, Allah berikan satu misal, satu contoh. Satu negeri yang aman tenteram. Didatangi rezeki yang mewah daripada tiap-tiap tempat. Bukan kita ni aman tenteram. Allah beri segala macam hasil mahsul. Tapi Allah sebut, kemudian penduduknya kufur akan nikmat Allah. Kufur ni kerana tak buat supaya Allah suruh. Kufur lah tu. Kufur nikmat Allah. Maka Allah kata, Allah akan merasakannya, iaitu libas salju, kelaparan dan ketakutan akibat daripada apa yang hak dia buat. Jadi hamba boleh wayak sendiri tuan-tuan dan puan-puan. Tadi sahaja ada dua orang hak mari klinik hamba takut. So tu makcik tak boleh tidur malam. Berapa makcik tak boleh tidur malam? Sebab dia kata malam sudah ada orang curi depan rumah dia. Curi depan rumah dia, dia tak boleh tidur. Takutnya ni muka dia duduk, dia sorang dengan anak tino dia. Tak ketakut kalau ada orang curi rumah dia pula. Petang saat ni, ada suami isteri mari dengan anak. Isteri tu mengandung, tak lama lagi nak beranak. Takut juga, kek ke apa? Malam beberapa malam sudah, makan kat Wakil Baru. Makan tu, parking kereta tu jauh sikit, setengah je. Kelip dalam kereta dia, blue bear dah kereta tu. Dia punya tingkap tu. Sebab kena curi, curi pula. Sebab moga bini dia mengandung tu, dia kata orang susah nak bawa dengan beg tangan dia. Oh, sedap lana lah malam tu. Sebab pencuri ni boleh 2,000. Eh, banyak kak boleh 2,000. 2,000 ni doktor, susah payah. Suami dia kata saya tak tahu dia sipir 2,000 dalam beg dia tu. Ya, yeah. Berjimat-jimat. Piti orang suami bui tu, jaga sipir dalam beg ni. Sebab cedek nak beli sesuatu 2,000. Nak cedek nak beranak tak lama ni beli banyak benda. Jadi inilah tuan-tuan dan puan-puan ketakutan yang berlaku dalam masyarakat kita hari ini. Kek orang curi. Dan curi ni ia mendatangkan kesusahan sebab tak ada piti dia nak beli. Dan kalaulah curi tu ya, pada peringkat individu mendatangkan ketakutan sedemikian rupa, apatah lagi kalaulah negara ini dicuri, tuan-tuan, apa serah kita? Bila negara kita dicuri, maka sudah tentunya tak ada dalam hasil kita hak nak bui kepada rakyat. Apa bukti bahawa negara kita dicuri? Ini hamba bawa malam ni. Satu keratan akhbar, akhbar luar negara. Negara kita tak tubik cerita lagu ni. Tubik dalam akhbar Australia. Ini bukan fake news. Bukan berita palsu dah. Gapanya depan ni? Amba baca. The stolen nation. Negara yang dirompak. Orang luar kata ke kita, kita ni negara duduk Malaysia ni dicuri dah negara kita. Siapa curi? Curi dicuri oleh orang yang kita berikan amanah kepada dia. Berita kecilnya kata, rasuah di Malaysia sudah menjadi satu penghinaan di peringkat global. Kini proses demokrasinya pula sedang dirampas. Hak tu hari ni dekat parlimen. Penuh orang.
berjuang, meminta, menyuarakan rasa bahawa kita nak PRU kali ini mesti bersih. Kita akan tentang persempadanan semula. Kalau boleh kita tentang, tapi kita tahu bahawa akta demi akta antara yang terbaru, kita tolak akta berita palsu. Sebab hakikatnya akta berita palsu ni untuk zip mulut kita, untuk kekang kebebasan kita, tuan-tuan dan puan-puan. Maka dengan itu malam ni, terutama ya kawan-kawan, sahabat-sahabat saya yang perempuan pada malam ini, saya nak tuan-tuan sekalian beri tepukan gemuruh kepada wanita yang berani pada malam ini. Mari, mari kita beri tepukan. Kuasa wanita, kuasa puan-puan amat penting. Andalah lebih kurang 51% daripada pengundi kita nanti. Andalah kita lah serah, susahnya kita hidup lo ni. Baru ni saya royak, ikan kembung mahal dah. Tak mampu dah orang kampung beli ikan kembung. Saya berterupa UMNO royak dalam tu, dia kata, oi doktor, ikan kembung tak kena GST. Hei kawan-kawan, GST satu bahagian aja sebab hidup kita susah melarat. Tapi sebelum ada GST, pentadbiran ni, hak kita bui ni, UMNO Barisan Nasional sudah kerat subsidi kita. Bapa minyak lo ni sampai 3 riyal. Sebab dulu minyak ni dalam kategori ada subsidi. Tepung antara benda kena subsidi. Beras kena subsidi, petrol dapat subsidi. Tapi oleh sebab dasar negara hari ini yang begitu mencengkam, maka hapus segala subsidi, tuan-tuan dan puan-puan. Maka susahnya kita ni lah. Tak cukup dengan subsidi dibuat, sampai subsidi kesihatan. Tuan-tuan tahu tak, bajet tahun 2018 memotong 19 juta daripada peruntukan untuk kesihatan. Hak tu kita law ni pergi USM, maka kena bayar. Gak kapa dia lagi kita orang kampung nak daripada KJL, bukan nak jaga kita ke? Pertama, biar kita ni mudah nak makan, biar anak-anak kita ada zat. Sebab laporan terbaru, kajian daripada tabung kanak-kanak Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNICEF mengatakan 22% rakyat kita bukan Kelantan, no, di PJ dan Selangor dan Kuala Lumpur tak cukup zat makanan. Terencat, terbantut penghidupan, tumbesaran kerana tak cukup makan. Ada orang kata orang miskin ni malas. Siapa kata? Dalam kajian tersebut menunjukkan 9/10 orang-orang miskin ini bukan lagi ada satu kerja, tetapi 2 atau 3 kerja. Menunjukkan kita ni bukan bangsa yang malas. Tapi kerana KJL yang kita bagi itu, dia tidak menjalankan amanah. Maka betullah apa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila disia-siakan amanah, tunggulah saat kehancurannya. Hancur. Hancur tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita ni, kita beranak pinak dukung anak malam ni, sanggup anak-anak tidur tu kita bawa dengar ni untuk mendapatkan ilmu pada malam ini, mesti wajib dah royak pada belakang-belakang orang. Okay? Sebab masih ada yang keliru, masih ada yang sangsi. Ada orang mari klinik saya, dia kata, doktor saya keliru dah, saya malah dengar dah politik ni, serabut buruk, serabut otak, orang baloh. Hei, tak boleh dah keliru. Wahai orang muda, hok berasa serabut dengan keadaan sekarang, yang nak melancarkan undi rosak, mari sedar. Kami tahu anda fras. Kita serabut dengan mungkin keadaan politik, tapi tidak ada seorang pun yang boleh was-was sekali. Tak berapa lama dah, tuan-tuan dan puan-puan, kita kena pakat kempen. Kalau bagi Don Tanjung Mas ni, masa tahun lepas ada 81.6% yang mengundi keluar, yang keluar mengundi, sorry. Maka tahun ini kita nak kempen berlaku. Sebab oleh sebab KJN ni dia tahu dah dia nak kalah, jadi akan dia guna segala sepelek lah untuk buat dia menang. Tapi kalau beza antara undi kita tu besar, maka sepelek lagu mana pun tak jadi dah. Maka dengan itu, tuan-tuan dan puan-puan, nak undi mana? Undi KJL nak teruskan GST ataupun Pakatan Harapan yang akan hapus GST? Apa jawapan anda? Pakatan Harapan.
Yes, itu kita mau dengar. Dan kita nak suara tuan-tuan dan puan-puan bergema seluruh Tanjung Mas ini supaya kita boleh membuktikan bahawa kuasa untuk pemerintah ini berada di tangan kita. Ini maksud demokrasi. Kuasa rakyat untuk rakyat. Jadi orang perempuan jangan digula-gulakan. Cukup-cukuplah. Hari ini saya tahu di Mengkebang, Kuala Kerai, seorang menteri turun, tuan-tuan tahu dah apa yang dia sediakan. Dalam posta dia ada cabutan bertuah. Nombor satu dapat, dapat apa? Lembu gol RM5,000. Ini ke harga rakyat? Rakyat dibeli dengan lembu. Dalam poster tu bukan je lembu, macam-macam. Ada peti sejuk, ada barangan dapur dan sebagainya. Maka marilah kita ingat gapo Tok Guru royak. Gapo Tok Guru royak? Beri gula kacang. Beli kain undi bodah undi bulat. Kena undi apa? Pakatan. Dan insya-Allah kita yakin tuan-tuan dan puan-puan. Yakin dah kerana Malaysia ni dia pakai sistem parti dan kumpulan. Jadi kita tak boleh dah undi seorang yang nak menongkat kerajaan ni. Yang nak berkecuali, ada ke istilah berkecuali dari Islam? Tak ada. Dan tak perlu pun tubik daripada bule. Duduk situ, tapi bila undi kena undi siapa? Pakatan Harapan. Dan insya-Allah dalam masa yang berbaki ramai lagi insya-Allah kita nak dengar ni. Tuan-tuan dan puan-puan, masya-Allah. Apa yang Pakatan Harapan nak bui kepada tuan-tuan dan puan-puan? Tuan-tuan dan puan-puan, manifesto Pakatan Harapan setebal 200 muka surat. Oh, kata banyaknya doktor. Payah nak baca. Banyak tu sebab kita ambil berat nak tulis. Kita bukukan supaya nanti tuan-tuan boleh ada tu. Nanti bila insyaAllah kita menek, tuan-tuan boleh tanya balik, doktor apa tak buat ni lagi. Itu janji kita. Dan insyaAllah ada 5 teras tuan-tuan dan puan-puan. Saya tak royak 200 muka surat tu. Tapi royak mudah kita peheh. Antaranya, teras yang pertama kita nak buat lepas kita menek, insya-Allah adalah untuk meringankan beban rakyat. Hak ni baru rakyat didahulukan tuan-tuan dan puan-puan. Bukan pemimpin didahulukan. Makalah ke mana kita nak buat? Pertama, dalam masa satu hari kita tak nak tohok GST. Ada orang kata, boleh ke doktor? Mana negara nak ada keuangan kalau kita buat GST? Insya-Allah boleh. GST hak harganya lah ni tahun baru ni 40 bilion tu tuan-tuan dan puan-puan. Tahu ke dok, 75% sebenarnya digunakan oleh Najib dan kucu-kucunya bayar hutang. So kalau kita hapus GST ni sebenarnya, kita buang segala projek-projek mega yang penuh dengan ketirisan, penuh dengan rasuah. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan, kita ada cukup pakar-pakar yang akan membetulkan negara kita ini atas rel dia yang sebenar. Maka selain daripada hapus GST, insyaAllah jangan bimbang. Bagi orang kita orang susah, kita akan kekalkan BRIM. Kita akan kalau duduk luar akan hapuskan tol. Kita ada skim tuan-tuan dan puan-puan, dia panggil skim peduli sehat. Apa maksud dia? Untuk rakyat yang kita panggil B40, pendapatan dia kurang daripada RM3,900, kita akan ada skim voucher RM500 setahun. Boleh pergi kat klinik swasta. Ni untuk orang susah tuan-tuan dan puan-puan. Sampai tahap tu, selain daripada kita nak pastikan sistem kita ni berubah. Dan saya sebetulnya nak sebut dalam mereformasi sistem ni. Ya, selain dia kita nak betul SPRM, betul-betul biar dia buat kerja dia. Bukan jaga pemimpin-pemimpin sahaja. Kita nak dia jaga rakyat sebenarnya. Kita juga nak pastikan bahawa kerusi untuk Perdana Menteri dan Menteri Besar sekat 2 penggal saja. Sebab kita tahu bahawa kalaulah kekuasaan ni dipusatkan kepada seorang saja, ranak Malaysia. Dan manifesto ini juga ada beberapa tumpuan. Okay. Kita bagi dia press sikit. Tumpuannya 3. Yang pertama adalah dia tumpu kepada Retino, adik kakak sekalian. Menghargai peranan wanita, maka wanita diletakkan di situ sebab kita nak jaga kebajikan wanita. Kedua, kita nak jaga sangat beri tumpuan kepada orang muda.
Hak tua muda tak boleh ikut gerakan undi rosak. Anda tulang belakang kami. Seorang yang ada undi rosak ni kita sia. Kita nak dia peha, dapat maklumat betul-betul. Dan yang ketiga, kita juga memberi tumpuan kepada warga emas kerana merekalah. Kerana jasa merekalah kita duduk law ni. Maka untuk orang wanita, ya orang perempuan, ya tino ni apa dia kita sedia. Yang pertama, ibu-ibu sekalian, tak ada dalam sejarah kita akan pecahkan rekod sejarah. Kita bagi Tino, kita letak orang nombor dua negara. Timbalan Perdana Menteri, kita bagi kursi itu kepada Datuk Seri Wan Azizah. Inilah julung-julung. Ha, tepuk sikit, tepuk sikit. Inilah julung-julung kali. Pakatan Harapan berani. Dr. Mazli Malik, seorang penganalisis politik, dia kata, letak wanita depan ni bukan boleh ke tak boleh. Berani kedok kita. Sanggup kedok kita meletakkan itu. Dan kerana wanita ini adalah separuh daripada penduduk Malaysia, kita letak situ, maka insyaAllah wanita inilah yang akan menjaga kebajikan, kebajikan wanita yang lain. Wanita memahami kehendak wanita. Dan khusus untuk suri-suri rumah sekalian, saya nak tahu ada tak kalangan kita ni suri rumah, angkat tangan. Yes. Yang angkat tangan kita ni sebenarnya adalah 50% daripada wanita ni suri rumah. Maka khusus untuk mereka, hak dah beranak untuk kita, mengandung untuk anak kita, menyusukan untuk anak kita, maka sebagai safety net kita panggil, sebagai satu pelindungan untuk mereka, maka Kerajaan Pakatan Harapan akan beri kepada mereka ni satu skim macam KWSP. Jadi kerajaan akan bagi kepada suri rumah ini, pertamanya KJM bui 50 ias bulan. Lepas tu bagi suami ok kerja, kita ambil cabut daripada KWSP ni masuk dalam tabung ni. Tabung ni bukan untuk joli. Tabung ni adalah untuk kalu-kalu lah, ada gapo nanti pada suami dia. Maka sekurang-kurangnya wanita ini ada tabungan, tuan-tuan dan puan-puan. Maka mana lagi KJM tuan-tuan dan puan-puan yang kita nak? Adakah kerajaan yang rasuah hari ini ataupun kita mahukan pakatan? So tuan-tuan dan puan-puan, tugas kita dalam sebulan atau 6 minggu ni adalah untuk kita catch it. Suara kita mesti didengari, sama ada secara lantang ataupun bisik-bisik kepada waiwaroh kita, kepada anak-anak kita yang akan mengundi, balik mengundi. Semua kena kejap molek, bahawa kita kena jatuhkan atau buih kajian yang rasuah dan menyelewengan hari ini, dan kita tegakkan dengan kajian yang adil, yang betul, yang akan menjaga rakyat letak depan. Segala yang baik datang daripada Allah, tak baik semata-mata daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Hafizah yang menjelaskan kepada kita jenayah rakyatnya tentang jenayah. Mula-mula tadi jenayah di tempat kita ni macam-macam lah jenayahnya. Sebab apa jadi jenayah ni? Tak boleh terkawal dengan rasuah, dengan kecurian, dengan segala macam jenayah. Sebab kita dipimpin oleh penjenayah. Semua dunia tahulah pemimpin kita ni, Datuk Seri Najib ni adalah, kalau Dr. Mahathir, Tun Mahathir dia sebut sama, sebagai penyangak, pencuri, perompak. Dan dunia melabelkan kita, negara Malaysia ni, dipimpin oleh kleptokrasi. Kleptokrasi maknanya dipimpin oleh orang-orang yang mencuri harta negara, perompak. Jadi itu yang nak disebutkan tadi. Ya, kalau pemimpin lagu tu rakyat gak, ya, lagu tu lah. Ha. Sebelum saya teruskan ceramah ni, saya minta ya, kalau boleh lah, diri tu kita ada tempat kosong yang agak banyak lagi, boleh duduk selesa. Ya, saya rasa tak apa, tak ada masalah. Boleh, insyaAllah ya. Dipohonlah kalau boleh datang untuk memenuhi tempat duduk ni. Yang kedua, pengumuman keduanya, kita ada baju, baju amanah. Jadi siapa yang berhasrat nak baju amanah, boleh ke kaunter sebelah kiri saya ni untuk
Belilah, kena beli ya. Berapa tak tahu, RM15 satu. Dan juga ada buku tentang amanah. Ha, amanah, parti amanah. Parti amanah ni apa? Bukan amanah ikhtiar ni. Parti amanah negara. Yang dikatakan sebagai parti Islam terkini. Parti PAH pun parti Islam juga. Ya, tapi dia bahasa dia dah dalam dunia ni dah lama sangat dia kena ada satu pembaharuan. Kalau dalam agama kita sebut tajdid. Sebab itu Nabi sendiri sebut bahawa setiap 100 tahun akan ada mujadid-mujadid lahir untuk membuat satu perubahan, islah, satu tajdid, satu pembaharuan kepada gerakan-gerakan ini. Agama tu tak berubah, dah syariat tak berubah, tapi gerakan untuk melaksanakan dakwah dan pentadbiran ini kena ada tajdidnya. Jadi insya-Allah kalau nak faham parti amanah ya, dengan lebih mendalam, ada bukunya. Buku yang ditulis oleh bekas ketua pengarang Harakah, Ahmad Lutfi. Buku dialah ada juga. Seterusnya saya insya-Allah akan mempersilakan, kita malam ini ada ramai penceramah lah, dan kita sedang menunggu Datuk Husam sendiri dalam perjalanan. Dan kita ada juga bersama kita Lawyer Nordin lepas ni, dan Dr. Razi selepasnya. Dan insyaAllah kita ada dapat mengikuti bersama lah ya. Jadi Lawyer Nordin ni, tuan lawyer kita ni adalah juga bekas, boleh sebut tak? AJK PAS ya, kawasan kota baru. Jadi yalah, memanglah nak masuk ke amanah, ramanya orang PAH lah. Bersatu daripada UMNO, molek tu parti-parti yang ada tu. Hak tak setuju dengan UMNO, dia orang UMNO tak setuju, masuk PBBM. Hak rasa PAS ada kekurangan nak jadi satu itu, boleh masuk kepada amanah ya. Jadi nak we peluang ke Lawyer Nordin ya, untuk seterusnya. Jadi dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal ma'allimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang dihormati saudara pengerusi majlis, dia beralih nak ceramah juga saat ni. Cikgu Wan Abdul Rahim, pengerusi amanah negeri Kelantan, Dr. Radhi Jidin, biarlah ambil istihar malam ini, calon Pakatan Harapan paling mektel. Hamba di bahagian itu ada halun, iaitu seorang pakar ekonomi, forensic economist, yang dulunya seorang pensyarah di Tasmania, di Hobart, University of Hobart, Tasmania. Wan Hafizah, kalau ni hamba tidak istihar calon, istihar dah hari ni. Barisan-barisan kepimpinan Pakatan Harapan Kota Baru, hadirin hadirat yang saya hormati sekalian, pertama-tama ya, marilah kita mengaturkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kehadap Allah Subhanahu Wa Taala kerana diberi taufik dan hidayah disatukan hati-hati kita dalam majlis pada malam ini. Saya bercakap malam ini telah diberi garis panduan. Gapo boleh kecek, gapo tak boleh kecek. Kalau tak boleh nak setuhnya malam ni, kes atas MDB. Dan apa juga perkara-perkara yang berkaitan dengan satu MDB. Saya tak boleh nak setuh nama MO1, Najib Razak. Saya tak boleh sentuh nama isteri MO1, Rosmah Mansur. Saya tidak boleh sentuh nama anak
kepada isteri FO1 Rizal Aziz. Saya tidak boleh sentuh nama Jolo. Bahkan apa jua yang ada kaitan dengan kes 1MDB tidak boleh disentuh. Kapal Equanimity yang bernilai 1 bilion tak boleh sentuh juga. Artwork, lukisan-lukisan yang bernilai 1.3 bilion pun tidak boleh sentuh juga. Wang yang dihabiskan beratus juta untuk berjudi di Las Vegas pun tak boleh sentuh juga. Harta-harta yang dibeli pun tidak boleh sentuh juga. 1MDB DOJ pun tak boleh sentuh juga. Siasatan DOJ telah merampas duit sebanyak 19.33 bilion. Itu pun tak boleh sentuh juga. Cuma perkara berkait 1MDB tak boleh disentuh. 42 bilion hutang melalui Goldman Sachs tak boleh sentuh. 3 bilion setahun bayar interest saja pun tak boleh sentuh juga. 9 tahun dah pinjam 27 bilion tak boleh disentuh. Rakyat Malaysia hilang duit hasil jualan TRX dan jualan lapangan terbang Sungai Besi sebanyak 25 bilion. Itu pun tak boleh sentuh juga. Kes 1MDB disiasat di 10 negara. Itu pun tak boleh sentuh juga. 60 akhbar di seluruh dunia menyiarkan kes 1MDB. Itu pun tak boleh sentuh juga. Bukan saja kes 1MDB yang tidak boleh disentuh, isu skandal kewangan Felda pun tidak boleh disentuh juga. Felda yang satu masa dulu cash rich sebanyak 9 bilion hilang habis, tinggal 200 juta dan hari ini menanggung beban hutang sebanyak 6 bilion. Ini pun tak boleh sentuh juga. Felda Plantation, tanah seluas 2 juta hektar telah di-equitize kepada syarikat SGV. Ini pun tak boleh sentuh juga. Skandal keuangan di Tabung Haji tak boleh sentuh juga. Tabung Haji rugi berbilion-bilion. Tabung Haji sepatut ada dalam simpanan dia sebanyak 50 bilion tabungan yang dibuat oleh orang negeri Mekah. Hari ini kita tak tahu nilainya berapa ada. Tapi yang rugi daripada pelaburannya berbilion-bilion, yang ini pun tak boleh sentuh juga. Skandal keuangan di Mara, termasuklah investment yang dibuat oleh pengerusi Mara ketika itu yang jadi lawan kepada Dr. Radhi ni dalam TRX, dalam Direct Warrior. Ha, ni pun tak boleh sentuh juga. Eh, boleh tu. Okey. Jadi semua skandal-skandal ni tidak boleh sentuh belaka. Penglibatan negara Cina komunis dalam memasukkan wang ke dalam negara ni sebanyak 180 bilion, ini pun tidak boleh disentuh juga. Hutang negara memecah angka 900 bilion dan kita terpaksa menanggung bebanan interest bayaran Fedah 30 bilion setiap tahun. Ini pun tak boleh disentuh juga. Tak termasuk bebanan ke atas kerajaan, hutang-hutang dan faedah-faedah yang ditanggung oleh JLC ataupun anak-anak syarikat termasuk 1MDB. Tidak boleh disentuh juga apa jadi pada KWSP. KWSP ni duit kita semua ni. Dia sepatut ada dalam tabungan dia tu 900 bilion. Kita tak tahu berapa sebenarnya dia. Kita tidak boleh sentuh juga kewangan di dalam KWAP. Semua tak listu. Dan kita tak boleh kritik pemimpin-pemimpin Barisan Nasional. Kita tidak boleh kritik pemimpin-pemimpin UMNO. Dan terkini
Kita tak ada setuh nama jadi pun juga. Dan kita tak boleh setuh pemimpin-pemimpin PAS sama ada di peringkat pusat ataupun di peringkat negeri. Pasal apa hamba kata tak boleh setuh? Malam ni boleh setuh lagi. Esok tak boleh dah. Kerana undang-undang Fake News Act ataupun Akta Berita Palsu telah pun dibentang semalam dan akan dibahas esok. Mungkin esok selalu dia akan lulus. Ini adalah undang-undang yang paling zalim, undang-undang yang paling kejam dan undang-undang yang paling tidak demokratik dan undang-undang yang paling unconstitutional. Pasal hak rakyat untuk bersuara, hak rakyat untuk the right to speech, the freedom to speech dijamin di bawah perlembagaan, di bawah artikel 10. Cuma kerajaan boleh meluluskan undang bagi menjamin keselamatan negara. Lah ni tak boleh kecek gapo dah. Kerana saya bagi ceramah lusa sini, saya dibenarkan bercakap. Hal langit, hal bumi, hal laut, hal gunung, hal bukit, hal kambing, hal air, hal itik tu ya. Selain daripada tu tak boleh bercakap. Kalau cakap, kalau kecek, denda RM500,000, penjara 10 tahun. Abang bawa cikgu panggil abang ceramah tak sih dah. Tak ada yang umur dia puluh lebih dah leceh. Eh tak gurau ni serius. Tak boleh sebut pun nama Najib. Sedangkan undang-undang yang kita ada hari ni dah cukup. Dah cukup drakonian, dah cukup zalim. Kita ada undang-undang apa? Akta OSA, Akta Rahsia Rasmi. SOPA. Kanun Keseksaan. Akta Mesin Cetak dan Publikasi. Akta Multimedia. Akta Hasutan. 7 akta ada tak cukup lagi. Kena buat hak baru hanya untuk melindungi seorang manusia yang bernama Najib Razak. Benda ni tidak konstitusional. Benda ni tidak demokratik. Pasal bila kita menyentuh hak Najib, bukan menyebabkan menggugat keamanan negara, menggugat kedudukan kerio ya. Orang tak balak, tidak berlaku perbalahan dalam masyarakat. Betul ke tidak? Inilah yang saya bimbang. Ni belum dia benar lagi pilihan raya ni. Kalau dia benar lepas pada ni, puak-puak kita ni dia tutupkan plastau lah ke mulut. Kecek igak. Dia akan buat. Yang dikatakan, kalau Barisan Nasional lagi memerintah lepas pilihan raya ni, negara ni akan menjadi a failed state. A failed state ni negara yang collapse dari segi ekonominya, hancur, bankrupt. Dan yang keduanya akan jadi a rogue nation. A rogue nation di bahasa, orang kata bahasa Melayu, negeri geksa. Ini berlaku. Pasal apa? Undang-undang ni hanya 30 negara yang ada dunia ada. Satu di Zimbabwe, Robert Mugabe. Yang kedua di Korea Utara, Kim Jong-il ke apa? Ha, yang ketiga, kita lah. Jadi kita ni berbangga dengan benda karuk habis-habis. Malu tau. Ni adalah undang-undang yang bakal dulu. Hari ni persepadanan semula ada. Saya duduk tengok, saya nak tengok ni je. Saya akan memerhati secara detail, secara halus, secara terperinci kedudukan ahli parlimen PAS di dalam dua undang-undang. Jadi pasal bunga juga hari ni. Tak kecek apa. Sentiasa mengambil sikap ber ha, tak apalah pilihan raya ni kita berkecuali dadak dia pun. Eh, kita membela Islam. Kita tahu undang-undang Akta Berita Palsu ni undang-undang zalim, undang-undang kejam. Takkan kita nak sokong lagi? Tapi saya yakin dan percaya dia akan ambil sikap berkecuali. Pasal dia nak menuduk gini, dah kalau kita kecek kan, kata kasar. Sini berkecuali, sana berkecuali. Tak payah berjual lah lagu tu, tak payah jadi wakil rakyat, payah jadi rakyat. Betul ke tidak? Rakyat berani berangu menentang. Kita orang rakyat di parlimen duduk jadi pasu bunga. Duduk comel saja. Sabar. Tak sih dia kecek kasar ni tua-tua ni. Kes satu MDB saya tak faham. Sikap Presiden PAS mengambil sikap berkecuali. Saya tak boleh nak mikir cikgu, Dr. Razi.
Berkecuali 1MDB ni, aku buka YouTube tengok Ustaz Azhar Idrus. Ustaz Azhar Idrus kata ini masalah hak umum yang boleh menghancurkan negara. Tak kira pokok tu lebah ni duk main wasabih je. Tuhan akan hukum orang yang bersikap lagu ni. Kena lawan Ustaz Idrus. Ustaz Azhar Idrus kata, bukan saya kata. Tapi seandainya kita tidak melawan benda yang mungkar dan menegak benda yang makruh, Ustaz Idrus kata, doa kita pasti Tuhan tak terima. Nak ayat buat-buat pas lagi, doa tak terima lah tu. Bukan apa kata, tengok YouTube Ustaz Azhar Idrus dalam isu 1MDB. Dia kalau kita minum arak, kalau kita tidak semayal, kalau kita neraka kepada kedua ibu bapa kita, kalau kita syirik, dan kalau kita tidak buat benda amal makruh nahi mungkar ni, pasti doa kita Tuhan tolak walaupun tangan kita menjulang ke langit. Bukan apa kata Ustaz Azhar Idrus kata. Hadis sahih. Berkecuali apa negara hancur akibat 1MDB ni. Orang tanya tu bes macam hok ambo serabut perut ya. Pak saksi, pak saksi, pak saksi. Ya Allah. Kita bukan kelas orang kampung tau. Kita presiden sebuah parti besar. Pak saksi di dalam hukum Islam ambo pun belajar juga dulu. Walaupun tidak seorang ustaz, Islamic law ni hanya melibatkan kes-kes yang melibatkan maruah orang dan yang melibatkan seksual. Perlu pak saksi yang tengok daripada pak penjuru. Kes zina, menuduh perempuan yang baik berzina, kes liwat. Masa dua berhen duduk apa tak gagal pak saksi dah. 20 tahun kan dua berhen duduk dalam penjara tau. Berdasar kepada keterangan satu saksi. Kes yang pertama Azizan, kes yang kedua baru ni Saiful. Bapa jadi tak gagal. Kes 1MDB dia pak saksi, pak saksi. Orang yang beriman, yang tidak melakukan dosa besar, yang tidak melakukan dosa kecil secara berterusan. Cikgu-cikgu tu boleh-boleh tu dah royak kau ajar dia cikgu. Dia tak faham undang-undang ni. Undang-undang Malaysia ni berasas kepada perlembagaan yang ada. Perlembagaan kita tu kita ambil daripada negara putih. Dia panggil Westminster model. Ada perlembagaan. Di bawah perlembagaan tu ada undang-undang. Undang-undang Islam ni tak wujud lagi dalam negara ni. Ada ke tiada undang-undang Islam dalam negara ni? Perlembagaan kita bukan perlembagaan Islam. Walaupun artikel 3 menyebut Islam is a national religion, tapi undang-undang itu bukan undang-undang Islam. Dan banyak undang-undang yang digubah dalam negara ni bukan undang-undang Islam. Patut apa kita nak letak kes 1MDB bawah undang-undang Islam ni? Kes 1MDB ni disiasat di bawah AMLA, Anti Money Laundering Act ataupun Akta Pengubahan Wang Haram. Disiasat di bawah Anti Corruption Act, di bawah Akta Pencegah Rasuah. Kau ni dia kena pehebol lah duk kecek. Nak pak saksi, nak pak saksi, tak ada pak saksi ni. Kalau 1MDB mbak nak pak saksi orang berimej, tak ada lah saksi. Pasal kes ini di buat kesalahan ini dilakukan di luar negara. Semua orang putih jadi saksi. Dan saksi ini sebenarnya bukan saksi macam saya ni, oral evidence. Saksi-saksi dalam kes 1MDB ini berdasar kepada dokumen. Dan dokumen ini lebih baik daripada saksi yang bagi keterangan di mahkamah. Betul ke tidak? Jadi kadang-kadang pening mana dia. Pak saksi dan tidak pernah konsisten dengan pendirian dia. Dulu GST lagu ni, lepas tu lagu ni pula. Sebut penuh-penuh mulut nak cara Islam, nak undang-undang Islam. Saya nak tanya PAS ni, manifesto dia baru ni tidak menyebut pun penubuhan sebuah negara Islam, betul ke tidak? Tidak menyebut pun hukum hudud, betul ke tidak? Tidak menyebut pun RU355, betul ke tidak? Tidak menyebut pun untuk menghapuskan perlembagaan negara yang dia kata tahun 85 di bangku Peradong dulu. Kita menentang UMNO bukan kerana UMNO, kita menentang Barisan bukan kerana Barisan, kita menentang UMNO dan Barisan kerana mereka menjulang perlembagaan penjajah. Tidak betul dia kata gitu. Padahal manifesto tak ada, tak sebut pun. Patut ke mana? Inilah
manusia kena sebut hafal ni. Mustahak. Malam ni tak lagi, malam esok tak pasti. Perjuangan mereka adalah perjuangan untuk menjunjung dan menegakkan hukum Allah. Betul ke tidak? Betul tu. Sebab tu hamba masuk PAH dulu. Hamba masuk PAH bukan kerana Haji Hadi. Hamba masuk PAH ni kerana Tuan Guru Aziz. Hamba tidak tengok pada ilmu dia. Hamba tengok pada akhlak dia. Tuan Guru Aziz. Daripada awal hingga akhir tak pernah berubah. Tuan Guru Aziz almarhum ni sebelum mati dan selepas mati, sebelum pegang jawatan dan selepas jawatan, manusia yang sama. Ni akhlak yang payah nak cari. Seperti juga puak ustaz ngajar di masjid, abang tak tengok sebelah besar jubah besar, abang tengok akhlak dia. Tutup kata dia. Hari ni kita tengok ni manusia yang nak menegakkan hukum Allah. Tapi mulut dia Allahu Akbar. Maki hamu, fitnah memfitnah, kapir mengapir orang, melaknat orang. Betul ke tidak? Hamba ni tidak Islam dah ni. Ada pemimpin PAS tadi pegang hamba. PAS apa berceramah datang tekad amanah. Hamba kata nak ceramah datang tekad PAS lagi mana? Satu MDB tak boleh kecek. Han Haji tak boleh kecek. Satu tak boleh kecek. Nak kecek. Gapo kata. Nak cakap hamba baca Quran dengan hadis. Tak urut kata hamba bukan jadi sangat. Inilah manusia yang mengatakan mereka menjunjung hukum Allah. Kapir mengapir perkara biasa ya. Laknat pula lah ni laknat tau. Dan boleh pula ditutu syurga neraka tak? Itu bertentangan dengan ajaran Islam. Betul ke tidak? Kita masuk syurga ni bukan kerana Tok Guru dah lepas kata mengahli syurga dah. Jauh sama sekali. Betul ke tidak? Berdasar kepada amal soleh kita, berdasar kepada iman kita, kepada takwa kita. Dan kita harap kita dimati semuanya dalam husnul khatimah dan Tuhan ampun segala dosa kita. Menilah kita di akhirat sesak. Tak betul kita tak? Hak tu yang asas kita sebagai orang Islam. Jadi boleh ke buat PAH ni lain? Hari ni dia boleh kata, kalau kajian PAH di Kelantan hilai kuasa, maka hilai lah Islam di Kelantan. Oh jauh je. Tak okay Masjid Muhammadi nak tutup dah. Tak okay Masjid Tajuk Cak nak tutup dah. Tak okay Masjid Pada Bongo nak tutup dah. Tak okay Masjid Paya Bembel tutup dah. Tutup ke tak? Dah. Orang pergi Mekah tak lagi dan Mekah sebab saja PAH Kelantan kalah. Dah. Poso bulan Ramadan ni poso dah. Poso. Yang pasti. Kalau kerajaan PAH lagi Kelantan kalah, ilahlah buat dia kuasa. Tu je. Guna ayat Quran, guna hadis untuk mempertahankan kedudukan dia ya. Memutarbelikkan segala-galanya. Betul ke tidak? Betul. Penikahlah juga tahu. Besok jadi MB, besok jadi TMB, besok jadi Esko. Lama daripada tahun 95 PAH kali ni ke 20 tahun dah. Bangun pagi driver tunggu. Betul tak? Bangun pagi driver ambil beg, letaklah kereta, pakai baju kok duduk depan. Setengah duduk belakang. Siapa di pejabat, orang mari urung buat mesyuarat, buat keputusan kan. Khabar-khabar tak ada air serabut perut . Betul ke tidak? Lama kena tunggu untuk menyesuaikan diri dengan keadaan tidak berkuasa. Hak ni sebenarnya dia takut. Hadirin hadirat, tuan-tuan dan puan-puan, pastikan PAH kalah pilihan raya. InsyaAllah. Pasal dia ni masuk dia bukan tujuan untuk benih. Dia hanya masuk tujuannya untuk memecah undi je. Dengan persepadanan semula yang diluluskan hari ni, saya kira-kira krisi parlimen yang mana orang Melayu lebih daripada 80% hanya ada 47 kerusi. Antara 70% hingga 80% ada 15 kerusi. Capa dua tu baru 62 kerusi. Hadirin hadirat yang saya hormati sekalian, 62 kerusi je tempat PAH layak tanding. Itu pun kena bertanding lawan UMNO Barisan Nasional. Kena lawan Pakatan Harapan. Nak boleh benar ke dia? Benar ke PAH agaknya? Okey, dengar baik-baik saya nak kata ni dah.
berdasarkan kepada sejarah. Dan sejarah ni dia tak tipu. Oh, ni tak tahu ceramah ke, awak mari lalu ni. Tahun 1980 ni PAH hanya tinggal satu kerusi parlimen di Pengkalan Cepa. Masih ingat ni sejarah ni dah? Dia ialah deposit 22 kerusi parlimen, 55 kerusi Dewan Undangan Negeri semasa tu. Straight fight, satu lawan satu kita kata. Ini ingat tiga penjuru ni. Di Kuala Lumpur baik, di negeri sebelah pantai barat baik, orang tak ada pahala depan. Pasal apa? Sebagai pengacau. Dan kena ingat, untuk mempertahankan deposit, dia nak 12.5%. Kita ambil contoh sebelah luar, pengundi 80,000, pengundi 70,000, pengundi 100,000. PAH kena boleh 10,000 untuk mempertahankan deposit dia. Kalau hilang deposit. Saya, ialah saya tidak, kita tak tahu apa nak berlaku esok kan. Itu kuasa Allah Ta'ala. Tapi saya yakin, kalau PAH bertanding 130 kisi, dia akan hilang semua 130 kisi parlimen. Dan dia akan hilang deposit paling minimum 100 kisi. Ambo buat kira-kira dah. Malam-malam seperti dia berkira-kira, memang tak boleh nak tubik lah ni. Undi PAH nak 8,000 hingga 10,000. Hanya bukan untuk benar ni, hanya untuk mempertahankan deposit. Dan saya tahu, di kawasan Kelantan Utara ni, kalau jumpa Pakatan Harapan benar, betul ke tak? Kota Baru Pakatan Harapan benar, betul ke tidak? Kubis Ria Pakatan Harapan benar, betul ke tidak? Lepas tu kalau sini dia kalah, mana dia benar? Honing je krisi dia boleh 18,000, 17,000, 16,000 majoriti. Kalau sini dia kalah, dia kalah seluruh negara. Mungkin kursi don dia akan benarlah beberapa krisi itu, Allah Alam. Tapi saya cukup yakin parlimen habis. Cuma akhir sekali amun, ambil sikit je. Tak apa, tak apa doktor. Last minute, one minute. Allah Subhanahu Wa Taala menyerah kerajaan Kelantan kepada almarhum Tugu Ni Aziz Ni Penggar. Pemimpin PAS yang ada sekarang mengkhianati Ni Aziz. Betul ke tidak? Tengok video klip Tugu Ni Aziz masa perbahasan dia meninak tubik daripada Pakatan Rakyat kita kata. Ni Aziz teriak dia kata. Akhirnya Aziz kacat. Saat ambo bimbel dia berkata, minta saya kacat aku letih. Video klip dah ada. Kalau nak, saya sipir dari telefon saya. Betul-betul pemimpin PAS Kelantan, pemimpin PAS Pusat mengkhianati Ni Aziz. Hak tu cukup sedih. Tok Guru takkan keluar Pakatan Rakyat. Kalau Tok Guru masih hidup lah ni, dia akan duduk dalam Parti Amanah. Dia tak reda tengok benda ni berlaku. Okey, hamba nak buat perbandingan dengan Hak Terengganu. Tok Guru Ni Penggar tau, Kelantan ni, Menteri Besar, betul tak? Hak Terengganu kan Wis Penggar ya? Rurah habis, betul tak? Benda tahun 1999 bukan kerana PAH kuat, kerana gelombang Anwar Ibrahim ketika itu. Ketibaan yang berhormat Datuk, ketibaan yang berhormat Tuan Haji Usham. Jadi pastikan yang pentingnya hari ini tak ada guna kita duduk sorok, kita duduk takbir ni. Yang pentingnya pastikan orang mengundi keluar. Kita nak sekurang-kurangnya 90% jumlah pengundi yang keluar mengundi untuk menjaminkan kemenangan parti Pakatan Harapan. Jadi wabillahi taufiq wa hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan Lawyer. Dan kita ada tiga penceramah lagi. Jadi saya terus menjemput Dr. Razi Jidin dari Bersatu Ketereh. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih Cikgu Adnan, Pengerusi Majlis, Datuk Usam, YB Husam, Cikgu Wan Rahim,
dan sahabat-sahabat saya di depan ni, serta adik kakak yang saya hormati sekalian. Pertama sekalinya, bila tuan lawyer kata tadi, lawyer Nordin kata, tak boleh kecek belakang malam ni. Tak? 1MDB tak boleh kecek, Felda tak boleh kecek, Gapo tak boleh kecek. Sebab bila adanya akta berita palsu, cuba adik kakak bayar dah. Kita ceramah malam ni, tak? Naik atas betah masing-masing kecek pasal kobar, pasal lembu, pasal nanai padi, pasal jalan raya, pasal hujan, pasal banjir. Tak boleh setuh pasal benda lain. Cuba bayar ceramah lagu mana kita ceramah pilihan raya tak? Jadi amat nak setuh sikit pasal akta berita palsu ni. Siap-siap UMNO Barisan Nasional ni duk kata ni, negara-negara asing ni, negara-negara luar ni, pakak duk buat akta berita palsu juga, dia kata. Jadi amo nak bagi satu contoh macam mana orang nak becer tentang untuk menghalang berita palsu ni. Kita tengok apa yang Kesatuan Eropah buat. Kesatuan Eropah buat dah. Kesatuan Eropah ni dalam bulan Jun 2017, apa dia becer lah masalah tentang berita palsu ni. Macam mana cara nak menangani isu berita palsu? Itu pada bulan Jun 2017 dah. Bulan November 2017, bulan November 2017, Kesatuan Eropah buat iklan, siapa-siapa nak memohon menjadi ahli jawatankuasa tertinggi untuk menganalisa apa yang perlu dibuat tentang berita palsu. Itu bulan November 2017. Dia buat iklan ni, siapa ahli akademik ke, aktivis masyarakat ke, hok mas nak masuk jawatankuasa berita palsu ni. Dia tetap ahli, dia tutup pemohonan, dia pijak siapa ahli. Bulan Januari 2018, Kesatuan Eropah buat keputusan siapa yang akan menjadi ahli. Sehingga saya ada 30 orang, dia panggil High Level Committee Jawatankuasa Tertinggi untuk menganalisa tentang isu berita palsu. Bukan buat akta lagi. Jadi apa nak oyak cerita dia? Tempoh masa daripada mula-mula kecek nak buat, nak tengok, nak analisa berita palsu ini, daripada bulan Jun 2017, bulan Januari 2018 baru pilih ahli, baru nak kecek. Tempoh masa cukup panjang, dan dia mengemas beberapa bulan lagi nak kecek isu tu. Adik kakak sekalian, di Malaysia ni kisah berita palsu start bila? Berapa boleh ada kecek berita palsu ni? Baru berapa minggu je. Kecek nak buat akta satu, menggubah satu akta, kecek minggu-minggu dode tubik. Oh, inilah kita nak buatnya. Tok Mahathir kata hari ni, hok jo kecek, hok jo nak buat pun tak berapa nak pahal lagi. Memang susah nak pahal. Sebab tempoh masa yang terlalu singkat. Jadi apa ya pakat nak gomot? Orang kata nak buldos akta berita palsu ni kak. Bapa nak blorak berdoa kak. Bapa tak tunggu siapa lepas PRU 14. Kecek molek, bagi tahu rakyat, kita bercadang nak tengok isu berita palsu ni, nak tahu buat guana. Kita panggil ahli-ahli bicik, bagi tempoh masa bicik, bagi cadangnya. Tak semestinya wujudkan akta. Apa nak oyak Kesatuan Eropah? Dia duk bicik ni, dia kata nak wujudkan akta ni, nak wujudkan undang-undang ni, bukan satu pilihan. Bukan satu pilihan utama. Sebabnya, supaya yang Nordin kata tadi, bila ada akta benda ni, dia boleh mengekang kebebasan bersuara. Sebab tu cara orang putih buat kerja. Teliti adik kakak. Bukan teliti hari ni nak buat berita palsu, akta, esok lusa tu, beda. Bapa nak beloraknya? Bapa tak tunggu lepas pilihan raya? Supaya membawa ayat tadi lah. Kalau nak kekal semua benda nak kecek dalam pilihan raya, leloh lah.
tak boleh kecik belakang. Jadi adik kakak, amanah ayatnya dalam keadaan Allah ni sebenarnya UMNO dan Barisan Nasional ni tenak dah. Kalau sakit ni tak tenak dah. Tak usah duk belawak lah. Tengok dalam sejarah Malaysia ni, bila bila masa kita kaji pemerintah tarik terik tempoh pilihan raya ni sampai ke sub, sampai ke hujung, habis-habis hujung dah. Nak tak saya kena buat juga. Jadi adik kakak sekalian, oh sedap demar eh. Jadi adik kakak sekalian, amon oyak. Kalau kita tengok sehari dua ni, nak? Sehari dua ni hok bekas-bekas pemimpin UMNO, nama-nama besar dulu, Tan Sri Rafidah Aziz, Iron Lady, wanita besi, Tan Sri Dr. Aisyah Yatim, ni bekas-bekas menteri, bekas-bekas pemimpin kanan zaman Tun Mahathir dulu, mula kecek, mula geger, mula bercakap. Sebelum ni pakat senyap, akhir-akhir ni pakat kecek. Tan Sri Rafidah kata bila Anwar Musa buat kenyataan, katanya Rais Yatim dengan Rafidah ni menghadapi sindrom kondom supaya pecek lah, lama tak kecek jadi nak kecek. Hari ni Tan Sri Rais dengan Tan Sri Rafidah pun jawab. Jawapan Tan Sri Rafidah hari ni dia kata dia tak boleh tengok apa yang berlaku pada hari ni. Tan Sri Rais pula kata bapa ke UMNO ni duk pertahankan jolong sokmo? Siapa kau jolong ni duk pertahankannya? Tu bapa yang tak boleh setuh sangat jolongnya? Oh tu antara poin-poin Tan Sri Rais. Jadi ambo nak oyak adik kakak sekalian. Kita ni dalam hidup kita ni adalah satu kebiasaan ni, kita ni boleh tolerate orang kata. Eh, kita boleh tolerate, kita boleh kecek kira. Kita boleh tolerate, boleh okeylah, lebih kurang lebih kurang. Kita boleh main buah lebih kurang lebih kurang. Itu kebiasaan dalam hidup kita, hidup manusia. Tak apalah halal lebih kurang. Tak apalah lebih kurang buat lebih kurang. Itu satu kebiasaan. Tapi bila benda dah melebihi apa yang kita kata lebih kurang ni, lama antara kita tak boleh lagi nak kecek lebih kurang. Jadi apa nak kecek sikit pasal diri apa? Apa kecek sok modoh? Kadang-kadang orang nak puas juga. Tapi apa nak sambung cerita ni, apa kena kecek juga. Apa nak kena kecek juga. Apa ni seperti mana disebut tadi, apa ni pensyarah sebelum ni lah. Pensyarah bidang audit, bidang account, bidang account forensik, bedah-bedah account ni di University of Tasmania, Australia. Ambo duduk Australia, ambo weteng ya. Duduk Australia 20 tahun. Duduk Australia 20 tahun, boleh kecek Kelantan lagi. Nah, 20 tahun ambo duduk rumah kecek Kelantan. Ambo duduk Australia 20 tahun, ngajar di tiga buah universiti ni, universiti tiga dah. Sebelum ni ambo ngajar di Australian National University Canberra. Sebelum tu ambo ngajar di University of New South Wales Sydney. Ngajar benda sama. Duduk Australia 20 tahun. Pernah duduk dalam menjadi aktivis UMNO, pengerusi kelab UMNO Australia dan New Zealand. Saya ambo lama dalam UMNO. Ambo nak mudah adik kakak. Ambo tak payah balik ke bercara politik Malaysia. Ambo duduk dia-dia di Australia. Duduk dia-dia di Australia 20 tahun. Rumah sana, anak sekolah sana, duduk dia-dia. Bapa nak cara, bapa nak balik kubangnya. Ambo dilantik sebagai ketua bahagian PPPM Ketereh ni setahun yang lepas, 14 Februari 2017. Duduk ulik-alik hobak ke Kelantan 24 jam, satu lalu yang balik 24 jam, ulik-alik. Sebelum ambo berhenti itu 9 kali ulik-alik, 8 kali 9 kali ulik-alik. Apa bedoh ni adik kakak? Apa bedoh buat kerja bodoh lagu ni?
Nak kejar apa? Nak kejar. Tu lawyer kata istihar kata saya jadi calon. Oh tu saya suruh kau pemimpin. Pemimpin tertinggi lah jadi calon tak jadi calonnya dok. Kamu suruh belakang. Cuma apa nak rakyat? Dalam hidup ni kita kena ada prinsip. Siapa satu tahap bila kita tengok kemungkaran, berdoa lalu dah. Toke kita nak tengok saja adik kakak. Toke kita nak tengok saja kemungkaran depan mata, kita pejam mata tak apalah, tak apalah. Ambo duduk alik sana. Ambo pernah bersama-sama perjuangan UMNO. Darah-darah UMNO, keluarga-keluarga UMNO. Jadi adik kakak, titik tolak pada benda ni adalah isu 1MDB. Isu 1MDB. Kerja Ambo. Penyelewengan ni kerja Ambo. Untuk kaji penyelewengan ni kerja Ambo. Kaji-kaji penyelewengan ni kerja Ambo. Buat-buat audit ni kerja Ambo. Baca-baca akaun kerja Ambo. Papa demo boleh start kecek. Sedap, tak ada gapo, tak ada gapo 1MDB. Siapa Najib pun bagi tahu kata dalam PAC report, PAC membuktikan Ambo tak bersalah. Najib royak 2-3 hari lepas. Ambo nak tanya dia, dia baca kodok laporan PAC ni. Ambo nak tanya, kecek saja. Laporan PAC bukan nak siasat Najib bersalah kodok. Laporan PAC adalah untuk menyiasat, untuk melihat kepada takbir urus 1MDB. Lihat di bahagian skop, lihat di bahagian objektif. Kamu tolong ayat kau siap-siap ni. Baca skop dia, baca objektif dia. Tak ada sebut bahawa laporan 1MDB untuk siasat sama ada Najib tak bersalah atau bersalah. Kalau bukan objektif dia, lagu mana demo buat ke 10 hamba tak bersalah? Demo tak bersalah. Nak bodoh orang boleh. Tapi kita tak boleh bodoh semua orang. Demo nak bodoh orang boleh. Tapi tak boleh bodoh semua orang. Backing sikit malam ni. Sekali-sekala. Hamba patah benar orang pelawak. Jadi adik kakak hamba nak royaknya. Loni ni bukan musim main-main dah. Pilih raya esok kari ni bukan dia main celup air, pas tarik celup air, celup kaki pas tarik tak ada dah. Air panas kau duk air tak ada dah. Hak ni ni nekat selalu dah. Tetap penderia selalu dah. Nak kata tak ada maklumat, segala maklumat ada. Nak kata tak tahu, tahu belakang. Nak tak sih je. Nak tak sih je. Jadi adik kakak, ambo royak sok modoh. Ambo ni ke habis ring doh. Kerja molek-molek ambo letak jawatan. Kerja molek-molek ambo letak jawatan. Orang kata buat kerja gila belaka. Mu buat kerja bodoh, orang lain nak pergi kerja Australia. Mu kerja molek-molek mu letak jawatan. Klik ku backup pun. Betul lah. Kerja gila nak kira gaji, nak kira kalau sekali pun bertanding ke gapo. Ambo duduk sana gaji lagi sedap. Ambo duduk sana rumah ambo lagi cok. Ambo duduk Tasmania ni, oh ya Tasmania ni tempat udara paling bersih dalam dunia. Antara tempat udara paling bersih dalam dunia. Antara tempat air paling bersih dalam dunia. Australia ni minum air daripada kop air gitu lah. Kita tak perlu gapo Australia minum air daripada kop. Dongi pala dekat minum air lalu. Nak royaknya boleh minum ni Tasmania yang tempat paling bersih. Tak ada kerja Hotun. Nak kerja air Kelantan ni bak lain sama waktu panjang pula. Ya adik-adik kakak sekalian. Kita belakang ni ada peranan masing-masing. Sekecil-kecil peranan ni ada peranan masing-masing. Tuan Dr. Mahathir umur 93 tahun. Umur 93 tahun. Siya malai. Tak padai buat kerja air tu. Kalau nak kira. Nak susah gapo gak? Nak gapo gak atas dunia lagi dia ni? Saya UMNO Barisan Nasional kata, nak suruh Mukrih jadi PM.
Dia jadi Perdana Menteri 22 tahun. Dia nak suruh jadi Mukris jadi PM lama dah dia buat. 22 tahun adik kakak, bukan 2 tahun. 10 tahun terakhir boleh pecuk. Bagi Mukris tolak, tolak, tolak. Datuk Seri Anwar Ibrahim dia boleh tolak naik. Bapa dia tak tolak anak dia kalau nak sangat tak? Jadi Seri UMNO tak ada modal. Dia tak ada modal nak cerita, bapalah orang tua ni, umur 93 tahun, duduk sibuk, minta kita tukar KJA. Tak ada modal ni. Puah mikir. Tak ada idea. Nak guana nak suara cahaya. Nak guana nak suara cahaya. Oh, ada anak dia seorang nama Mukris. Oh, kita rakyat dia nak penaik anak dia lah. Anak dia kalah kau tu, anak dia kalah kau ni. Kau ni ni alasan bodoh. Nak berbodoh ke rakyat? Orang tua tu 93 tahun sanggup berjuang turun naik pentas gini-gini untuk gapo adik kakak? Untuk dia lah. Dia yang sok modoh, dia nak pergi esok karir. Untuk kita, untuk generasi yang akan datang. Ambo sendiri, orang kata mu buat kerja gila. Aku kata aku buat ni bukan untuk aku. Ambo buat ni bukan untuk ambo. Nak kira ambo tak pandai buat dah. Tapi sebab ambo saya ke Malaysia. Tan Sri Afidah hari ni kata dia kecek ni sebab dia saya ke Malaysia. Bapa nak kecek dia tu duduk sedap dah. Nak kena gegeh bapa. Tan Sri Raiziati sama juga. Hani ambo kata siapa satu tahap manusia ni dia tak boleh tengok dah. Benda sepelek lebih-lebih ni orang pakat tak boleh nak tengok belakang dah. Orang tak boleh nak terima dah benda tu. Jadi pilihan raya kali ni kita duduk tengok dah. Tahu benda-benda sepelek, tahu penyelewengnya, tahu kapal jolo harga 1 bilion, tahu when MDPPT tak ada hilang ke mana, tahu pasal Felda, tahu pasal Mara. Lepas tu bila hari nak ngundi, tak? Ngadak ke tahun di? Sedaklah dacing. Dacing juga. Hak tu ambar royak. Hak mari ni, tak ada dah. Tetap penderia. Hak tu paling penting. Kerja kita bukan nak make it air. Hak ni kau, tak ada dah. Kali ni, terik ni, kita pakai sokong pakai tak harapan, insyaAllah. Tapi kalau banyak ni sokong tak cukup. Hak ni tak nyemah, tak menek banyak ni. Kita lah ni musim mula panah. Musim kena kecek. Musim kena turun. Sore kita kepek pun cukup dah. Sore tu kecek ke orang lain pula. Dengar persepadan yang baru ni. Dengar persepadan yang baru ni. Pak-pak dia harap-harapnya ikut kira air pak-pak dia lah. Ikut kira air pak-pak dia. Dia harap-harap, ejak kau ni, pusing kau ni, kehe kau ni, kehe kau ni. Boleh menang dia kata. Pak kita nak tengok saja ke? Kita nak tengok saja persepadan yang baru. Oh, kalau ikut persepadan yang baru payah kita nak menang. Payah, duk main payah, payah, payah. Jadi payah. Selangor dulu. Masa jatuh Selangor, siapa dia skor adik kakak? PRU 2008, Selangor jatuh, siapa dia skor? Perak jatuh, siapa dia skor? Tak ada yang mustahil dalam politik. Cumanya kalau duk main takut, buah takut ni hak nyusah. Buah takut hanya jadi masalah. Lah ni lah. Kalau tengok Set UMNO Barisan Nasional duk cerita ni, dia pusing cerita, gogeng-gogeng cerita, gotu cerita go ni, ngelah dia gapo dia kak? DAP akan meretas Malaysia. Dia cerita lah gajah rima pasal go tu pasal go ni. Lah DAP akan meretas Malaysia. Tengok tak percaya. Acik adik kakak tengok saya. Kenyata-kenyata popok ni. Duk kecek-kecek. Gogek-gogek hujur-hujur. Haa, kalau sokong berkata hal lepas DAP meretas Malaysia. Puah dah kita kehe tapi ada orang percaya juga. Ada orang telah juga. Kata DAP akan meretas Malaysia.
kalau perkataan harapan ni ada orang telah juga. Jadi kalau malam ni hok mana ada telah dah kata di AP, kalau perkataan harapan ni di AP metoh pakak kehek balik. Hok mana telah dah pakak kehek balik. Kita ada wakil di AP tadi pun. Adik kakak, ambo pali amno juga. Kita pehe sikit sebanyak. Amno ni bila terdesak ke? Bila sigo petik eh ke? Modal dia gapo? Agama dai bangsa. Bangsa. Tahu belako eh? Pakak jawab belako, betul belako. Pakak tahu belako. Kita tahu dah taktik dia. Tapi ada juga termakan. Jadi kalau hak mana termakan tu gak pakak-pakak gehek lah royak ko saya-saya adik kakak mana dekapo tu pakak-pakak gehek tak percaya dah buat tu. Trik ni bukan soal trik mana-mana parti dah adik kau. Ini soal masa depan Malaysia. Pakak tak harap manager ST tak ada. Kalau dia menang kalau dia menang dah. Dia naik GST. Pak kita mau menang naik GST. Dia jawab gapo? Majoriti rakyat Malaysia menyokong kami. Habis kita mampu ke hal gitu? Kena bodoh lah gitu. Nak gitu orang nak GST naik. Dia kata pilihan raya lepas membuktikan bahawa kami diberi mandat menguruskan negara. Senyap mampu ke? Ni keputusan kita dalam masa sebulan dua ni tak boleh buat main-main adik kakak. Tak boleh buat main-main. Ha tu ama kata, balik ni hok mana ada ni? Tak ada dah. Marilah Gajah Rimah, ama boleh sama. Marilah Gajah Rimah. Mari gola, mari berah, mari kai plekak. Mari hatta mari rumah sebutir sekali pun. PR ni 14 ni kita pilih Pakatan Harapan. Boleh belaka? Jangan kaget saja dah. Niat di hati, tunjukkan bukti. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begitu tadi Dr. Razi Jidin. Sebenarnya kita ada dua penceramah lagi. Sebab tu kita terpaksa hak masa tu. Kira-kira sedap lagi dia tu. Saya nak royak juga walaupun dia berceramah, tapi nak royak juga sebab ada video terbaru duduk sebal ni di tempat kita ni, perbahasa di antara dua sahabat. Sore lagi tu masuk amanah. Jadi dia tanyalah apa masuk amanah. Dia kata sebab ulama lo ni kona. Enggak hopah ni kata. Kalau ulama kona, Tok Mahathir pun kona. Jadi lagu mana tu? Ulama kona ni bahaya. Boleh menyebabkan akidah. Dr. Mahathir dia kona kepada kebaikan. Daripada dia buat tak molek mula, dia nak ubah, nak jadi molek. Itu kona betul. Jadi seperti Dr. Razi sebut tadi lah, kau cek hot satu NDB royak gua tu ke ni, akhirnya pakar UMNO juga. Sebab kita juga tak. Akhirnya I duk main I ulama. Tak boleh dah, kena mikir lain dah. Kita ni habis-habis ring dah duk royaknya. Marilah kita sekali ni kepada Kepakatan Harapan. Dan sebelum saya menjemput penceramah seterusnya, kita ada majlis sikit, iaitu penyerahan borang. Ahli amanah bagi PDM Tanjung Mas. Jadi saya jemput YB Datuk Usam untuk menerima borang ahli amanah daripada Pak Suma. Dipersilakan. Takbir. Allahu Akbar. Thank you.
Terima kasih. Kau tak jadi ahli pun PRU 14 ni undi, kita nak undi ya, undi Pakatan Harapan. Jadi seterusnya saya mempersilakan saudara Sulaiman Ibrahim yang dikenali sebagai Leman Raja Lawak. Baru siapa daripada Sik tu? Baru siapa ke? Baru siapa? Minat-minat di Mari Kelantan ni. InsyaAllah kita sama-sama dengar ucapan beliau. Dengan segala maknanya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yang muliakan tuan muhsin majlis yang dihormati YB Ustaz Musa Adun Saloh selaku penasihat Parti Amanah Negeri Kelantan, pengerusi Parti Amanah Negara Negeri Kelantan, nak panggil Datuk pun kata tak ada Datuk, Cikgu Warahim, seluruh saya tak sempat nak kenal lagi Dr. Razi daripada Bersatu, pimpinan-pimpinan daripada Bersatu, pimpinan-pimpinan daripada Parti Amanah Negara Negeri Kelantan, pimpinan-pimpinan Parti Amanah Negara Dun Tanjung Mas dan seluruh hadirin hadirat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hamba tadi sepatutnya sampai awal lagi, tapi telefon penganjur Pak Sumak suruh hantar location tak sampai. Saya take jalan Long Yunus dekat Google Map. Lepas tu dia hantar tah ke mana, kat belakang tu ada satu ceramah PAH belakang. Hamba ingat hamba silap tempat ceramah dah. Hamba takut malam ni keluar dalam TV, keluar dalam YouTube, muka hamba duduk dengan Nikmah. Ada ceramah hujung tu. Lepas tu sekali dengan ada DK Barat. Jadi mungkin kalau hamba pejai mata sebelah tadi ni, hamba duduk situ. Tapi oleh kerana hati hamba kuat dalam perjuangan, hamba dah tinggal PAH lama dah. Makna kata hamba taik balik, hamba taik tulis jalan Long Yunus Klinik Fuad. Dia orang kata Klinik Fuad. Lepas tu terus sampai sini. Alhamdulillah, sambutan Tanjung Mas ni bukan pertama kali saya datang. Ini adalah kali, saya pun terlupa dah, banyak kali sangat dah mai di Kelantan ni. Mungkin ini pertama kali saya di tempat sini. Hari tu di Cerang ke di mana tak tahu. Cerang. Besok saya di tempat. Lepas tu di Bacu, jadual tunda dan kemungkinan saya gerak ke Terengganu, melalui Terengganu dan terus ke Kuantan dan seterusnya ke Kuala Lumpur. Ada sedikit untuk urusan organisasi politik dan terus kembali ke tempat saya sit. Saudara-saudari, 2 tahun lebih Amanah ditubuhkan dan 7 tahun lebih saya berada dalam PAS. Hari ini saya berada dalam Parti Amanah dan saya ucapkan tahniah kepada sahabat-sahabat yang baru masuk Amanah, baru serah borang. Tahniah diucapkan. Kelantan ni saudara cukup unik daripada segi politik. Kalau di negeri Kedah nak dibandingkan negeri Kelantan, cukup jauh berbeza. Negeri Kedah kalau nak masuk parti politik, kalau nak masuk ke Amanah, PAS nak masuk Amanah, malam ni masuk Amanah, esok kena potong nama harap kematian. Malam ni masuk Parti Amanah, esok PAS Kenuri tak panggil lah. Kenuri Kenara tak panggil, mati pun Talkin tak mai. Ini perangai orang Melayu daripada segi ideologi politik
dia nak samakan dengan agama. Saudara, saya nak bagi tahu pada saudara. Isu-isu mungkin yang tuan-tuan tahu, 1ADB, JOLO, isu MKN, isu apa nama? NFC dan sebagainya, isu Felda, isu getah. Tuan-tuan dah mangli ataupun dalam bahasa Kelantan ni, tuan-tuan dah lebih tahu daripada saya. Cuma saya nak bagi tahu pada saudara. Saya ada satu lagu sebelum saya nak buka tu. Datuk Warahim kata, Leman jangan menyanyi lagu lah. Dia awal-awal tu kena buka dulu. Ambo nak minta tolong pada semua rakyat Kelantan, puluh jari ambo pohon, piayu pak belah pakah lah pakate. Boleh ke tak? Ambo baru dengar lagu tu tadi, ambo tukar lirik. Kalau dulu kita berkempen untuk kemenangan PAS, kali ini kita berkempen untuk kemenangan Pakatan Harapan. Jangan dijadikan isu calon, jangan dia jadikan isu tun, jangan dijadikan isu pelbagai pihak yang boleh merosakkan Pakatan Harapan. Ini yang kita dengar. Ada setengah nak masuk oleh kerana tun pernah merintah 22 tahun. Saudara, masa tu tun berada dalam UMNO, betul atau tidak? Sekarang tun berada dalam mana? Tun berada dalam Pakatan Harapan. Sekarang saudara, dalam Pakatan Harapan ia ada majlis presiden yang akan membawa delegasi baru untuk ekonomi rakyat dan juga pembangunan rakyat di masa depan selepas PRU 14. Seandainya kita menang, saya mana-mana tempat saya pergi saudara. Pertama kali dalam manifesto pun dah kita bagi tahu dalam Pakatan Harapan, pertama kali ialah hapuskan GST. Saudara, keuntungan yang dibuat oleh Najib Tun Razak selepas menghapuskan cukai AST dan mewujudkan GST. Saya pernah datang ke Kelantan buat demonstrasi lawan kastam di kastam Kerajaan Negeri Kelantan. Saya salah seorang aktivis yang masuk berhujah bersama pegawai kastam di Negeri Kelantan. Daripada Kedah saya turun, saya berhujah dengan pihak kastam. Siap sekali dengan whiteboard. Saya kata GST tidak sesuai dijalankan di Malaysia. Ini bukan Singapura. Ini bukan negara-negara maju seperti Australia. Walaupun Slovenia dengan Slovakia dulunya berperang, sekarang ni saudara, walaupun negara nak bangun, masih lagi negara tersebut tidak menjalankan cukai GST. Najib kata India negara yang paling termiskin di dunia. GST mereka 26%. Makcik, ambo nak royak kat makcik, 26% GST dijalankan di India hanya dikenakan GST tersebut pada golongan-golongan orang kaya. Kalau di Malaysia, daripada peringkat penoreh getah, penganggur, peruncit, orang-orang meniaga, suri rumah, GST ni dia sapu habis. Termasuk makcik, pakcik, abang, paklong yang di depan-depan saya ni, semua bayar cukai GST. Betul atau tidak? Berapa keuntungan GST setiap tahun saudara? 42 bilion. Keuntungan AST pada masa zaman tun dulu saudara, keuntungan kita hanyalah 20 bilion. Ada orang tanya, adakah kita hapuskan GST, 42 bilion kita mampu nak bayar hutang, nak kos operasi badan-badan kerajaan, nak kos operasi jabatan-jabatan awam? Saya kata, kalau cukai GST dihapuskan, ada cara lain lagi untuk membuat penanaman modal ataupun merancangkan ekonomi dengan melayakkan cukai GST kembali semula. Dengan keuntungan-keuntungan penjimatan yang dilakukan oleh Kerajaan Pakatan Harapan. Oleh kerana kerajaan sekarang terlalu boros, menterkedarah wang rakyat. Ni, saudara, di Selangor, kenapa Najib Tun Razak nak sangat negeri Selangor? Hinggakan persebanan semula yang dibuat hampir keseluruhannya menunjukkan kemenangan mereka kepada negeri Selangor. Makcik tahu sebab apa? Sebab apa nak sangat Selangor ni? Sebab Selangor adalah punca ekonomi yang paling terbesar
di Malaysia. Yang keduanya ialah Pulau Pinang. Dia nak ambil Selangor dan Pulau Pinang. Dua negeri ini cukup penting untuk UMNO Barisan Nasional. Dia tak fikir bab rakyat. Dia fikir nak mentekedara curi duit rakyat selepas kemenangan di mana negeri-negeri ini mencipta pembangunan keuntungan yang cukup besar kepada ekonomi negara. Kalau rakyat Malaysia yang tak boleh nak bangkit, takut nak bangkit, takut nak tukar UMNO Barisan Nasional, ada setengah kata, kalaulah UMNO Barisan Nasional tak ada di Malaysia, China akan merintah Malaysia. China mana? China DAP. Yang diserang sekarang ialah China DAP. Hanya China DAP yang kafir, tuan-tuan. MCA tak? Betul atau tidak? Tuan-tuan baca dalam Facebook, tuan-tuan baca dalam YouTube, tuan-tuan baca setiap komen-komen yang dibuat oleh penyokong-penyokong PAS dan juga pemimpin-pemimpin PAS. Yang dipersalahkan ialah apa? DAP. DAP ni cukup kapir, dia kata. MCA tak apa lagi. MCA tak cukup kapir, dia kata. Saudara, Pulau Pinang diperintah oleh gerakan pada masa tu orang Cina. Masa kita menang, menang daripada kerusi gerakan dan juga MCA pun orang Cina. Dua-dua sama. Yang kita nak takut pasal apa? Orang Melayu UMNO kata apa? Leman, kalau kata Malaysia ni UMNO kalah, Melayu kalah, Cina akan merintah Malaysia. Hang belajar perlembagaan kot mana? Saudara, kerusi parlimen 222 parlimen. 222. Yang akan bertanding, DAP bertanding 30, 40. Andailah kata 40 kerusi bertanding. Kalau 40 kerusi dia menang, saudara, DAP pun dia tak boleh memerintah negara. Bersatu ada, amanah ada, keadilan juga ada. Kenapa? Amanah ni adalah golongan kafir kah? Adakah amanah ni orang Cina? Adakah daripada golongan orang Bersatu? Daripada golongan-golongan keadilan, adakah mereka bukan Islam? Adakah dalam parti peribumi Malaysia, dalam amanah, dalam PKR, tidak ada Melayu Islam? Ada, saudara. Saya nak jawab Datuk Ni'amah. Ni'amah kata, kita ni duduk sore-sore, kita tak kawin dengan orang. Demo kata kita nak kawin dengan UMNO, nak saing dengan UMNO. Saya nak beritahu saudara, andailah kata Pakatan Harapan sama kerusi selepas PIU 14. Ni. Video ni tolong hantar pergi pada Datuk Ni'amah. Saya nak jawab balik. Andailah kata kerusi BN, kerusi Pakatan Harapan sama. PAS menang 20 kerusi lah seandainya. Andailah kata dia menang 20 kerusi, dia menang di parlimen, dia adalah penentu untuk menubuhkan kerajaan. Saudara, saya nak bagi tahu, kalaulah dia apa nama, PAS kata kami lawan UMNO dah lama dah, itu dulu. Zaman dulu, zaman Allah Ya Raham Tok Guru Ni Aziz. Ini zaman Tok Guru Haji Hadi. Lawan UMNO, ta'awun dengan UMNO, lebih baik ambil duit UMNO daripada duduk dengan pakatan. 20 kerusi seandainya PAS menang di parlimen, kerusi pakatan dan juga kerusi BM sama. Bermakna kata tidak boleh menubuhkan kerajaan. PAS menjadi orang tengah, dia nak pergi ke mana? Saya nak bagi satu contoh. PAS dah tuduh nak pergi ke amanah. Amanah PAN Kianat dia panggil. Nak pergi Bersatu. Bersatu dia nampak tun, kok nu tak boleh, kok ni tak boleh. Tak boleh. Nak pergi ke DAP. DAP kapi. Nak pergi PKR. PKR tak sokong hudud. Adakah PAS nak tubuhkan kerajaan bersama Pakatan Harapan? Tidak sama selai, saudara. UMNO bagui. Melayu Islam. Najib is the good one. Rosmah is the first lady in the world. Mana yang nak pergi? Makna kata saudara, perjuangan yang dibuat oleh Ni Abduh, perjuangan yang dibuat oleh Nasiruddin Hassan, perjuangan yang dibuat oleh mereka lima individu ini yang bertanggungjawab menjadi penghubung antara pembentukan
ta'awun bersama UMNO Barisan Nasional, makanya saudara, seandainya lah kerusi kita sama dengan BN untuk menentukan kerajaan ialah PAS. PAS akan bergabung dengan UMNO dan akan menubuhkan kerajaan Barisan Nasional. Bermakna kata, yang mana dengar pembesar suara di ujung-ujung, andai sahabat-sahabat daripada PAS, sama ada kamu mengundi PAS pada PRU 14, kamu tergolong dalam menentukan kemenangan UMNO Barisan Nasional pada PRU 14. Kita tidak akan menyokong kepada tongkat. Kita tidak akan berikan sokongan kepada UMNO Barisan Nasional. Kita lawan UMNO bukan kerana dia Melayu. Kita lawan UMNO bukan kerana dia ini adalah bukan saudara kita. Tidak. Ideologi UMNO ialah daripada dulu sampai sekarang menentukan kemenangan UMNO Barisan Nasional. Ia akan berpaling tadah kepada rakyat. Makanya saudara, cukai-cukai akan digumpit lebih tinggi untuk menampung keborosannya saudara. Saya minta pada saudara, saya minta sangat-sangat, bagilah peluang orang Kelantan. Kita ubah PAS Negeri Kelantan jadinya Pakatan Harapan. Orang UMNO, orang PAS, kalau nak tengok Kelantan memacu kejayaan di bawah YB Usam dan juga pimpinan-pimpinan amanah, saya nampak cara yang paling terbaik ialah menentukan kerajaan Pakatan Harapan. Undilah Pakatan Harapan. Kalau calon satu, undilah calon satu. Kalau calon daripada PKR, undilah calon daripada PKR. Kalau nampak calon daripada amanah, undilah calon daripada amanah. Kalau nampak undi calon daripada DAP, undilah calon DAP. Yang penting Pakatan Harapan. Walaupun kita ditekani oleh SPR, ditekankan oleh jabatan-jabatan yang menyokong Najib Tun Razak, yang menyebabkan kita ini di bawah tak boleh nak buat kerja. Dia tahu kelemahan kita melalui media, melalui jentera, melalui apa nama jabatan-jabatan. Dia gunakan jabatan untuk pilihan raya. Hanya kuasa rakyat inilah yang akan menentukan pilihan raya yang adil adalah kepada diri tuan-tuan, supaya kita menukar kerajaan yang sedia ada daripada Barisan Nasional untuk mengambil kerajaan pada PRU 14 Pakatan Harapan. Jadi surat pun dah sampai oleh kerana lebih masa. Dulu kalau ceramah surat sampai ibarat kata kena berhenti. Ini kena berhenti. Satgi kena saman. Jadi sebelum saya berhenti tuan-tuan, besok saya ada lagi. Besok di tempat insya-Allah kalau ada masa panjang saya akan huraikan isu untuk permasuhan MKN yang di mananya ia di bawah apa nama pimpinan UMNO Barisan Nasional. Di mana isu ini haruslah dibawa ke parlimen untuk kita masukkan, mengangkat kuasa agung dan sebagainya. Esok saya akan jumpa di tempat di Kelaburan. Kelaburan ni tempat sahabat baik hamba lah, YB Zaki tu. Duk tunggu lama tak masuk amanah pun. Jadi insyaAllah saya sudahi dengan, sebelum tu saya ada satu lagu lah. Dua lagu lah malam ni lah. Aduhai malang si miskin, ada rumah tanah menumpang, ambil upah membasuh kain, menteri-menteri tidak bertanda. Aduhai malang si miskin, kerja pagi, siang dan malam, menteri rasuah tak pernah dikomplain, tidurnya malam berlantai papan. Dekat mengundi berim diberi, lepas mengundi cukai naik lagi, calon yang menang dah jadi menteri, yang miskin kena tipu lagi. Betul atau tidak? Betul atau tidak? Dekat pilihan raya tuan-tuan tengok Puteri UMNO yang comel, yang lawa, dia akan pakai Q putih. Yang tempek pedas sejuk, yang lawa-lawa, dia akan masuk kampung, pergi rumah kakak, rumah makcik, dia akan kata undilah BN, kita akan menang. Undilah BN, kita akan merintah Malaysia. Kekalkan Najib Tun Razak. Dia akan rayu tuan-tuan, dia akan bagi beras kampik, dia bagi duit RM50, dia bagi gula, dia bagi kopi. Dan tuan-tuan akan tengok menteri-menteri yang tak pernah turun padang 5 tahun. Masa itulah 5 tahun sekali batu loncatan payung terjun akan turun. Jumpa tuan-tuan, masa tu mulalah drama, menangis ayak mata, gosok belakang, cium pipi. Ini perangai orang politik UMNO Barisan Nasional. Ni kita dah boleh baca dah saudara. Betul atau tidak?
Tuan-tuan jangan duk jadi macam belah pahang. Belah pahang UMNO turun kempen bagi apa dekat orang asli. Dia bagi peti air, dia bagi TV LCD, dia bagi barang-barang elektrik. Kampung orang asli tu karen pun tak ada. Lepas tu menteri turun buat perjanjian dengan orang asli. Saudara-saudari sekalian, kalau kami menang, kalau tuan-tuan undi Barisan Nasional, tuan-tuan jangan bimbang. Kampung tuan-tuan kami daripada Kerajaan Barisan Nasional akan menyediakan wifi kepada tuan-tuan. Ni janji UMNO Barisan Nasional. Lepas tu bangkit Tok Bantin, dia tanya Pak Menteri, dia tanya, "Datuk, wifi tu nak dimakan terus ataupun direbus dulu?" Ah, cukuplah. Kita akan berjumpa lagi insya-Allah. Saya sudahi dengan wabillahi taufik wadayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir. Terima kasih. Memang tak ada puas lah. Mari jauh tu. Ya, tapi kerana ialah penceramah kita banyak malam ni. Jadi begitulah keadaan kita ni. Ya. Jadi seperti biasalah kita ni nak berlawan dengan kerajaan pusat. Barisan Nasional ni kerajaan pusat. Pan nak berlawan pula dengan kerajaan Kelantan. Lawan dua kerajaan. Ai nak goni banyak eh. Ha. Jadi kita seberapa boleh lah minta kutipan derma para petugas sila menjalankan tugas lah. Ya? Berilah seikhlas mungkin sebab segala apa yang kita buat ni perlu kepada belanja eh? Jadi saya beri masa seminit dua lah sebelum saya menjemput YB Haji Usam. Derma jalan terus ya. Jadi bila-bila kita dengar ceramah seterusnya, derma itu berjalan. Jadi bila-bila bila-bila bui lah ya. Jadi kerana kita bodoh lewat dah ni, jadi dengan segala hormatnya saya menjemput dan mempersilakan Yang Berhormat Datuk Yang Berhormat Haji Usam. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada rakan-rakan kaum bukan Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lakal hamdu wa lakal syukur. Lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban wa barakan fihi ala kulli hal. Lakal hamdu hamdan daiman ma dawamika wa lakal hamdu hamdan khalidan ma khuludik. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Sayyidina wa Habibina Mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahabihi wa tabihi ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala fil Quran al-Azim, inna Allah karimun minal muhsinin. Sesungguhnya Allah tu rapat dekat dengan orang-orang yang sentiasa melakukan perkara-perkara yang baik dengan sebaik-baiknya. Sadaqallahul Azim. Yang berbahagia saudara pengerusi majlis yang dikasihi semua pimpinan, Cikgu Warahim, Loya Nordin, Dr. Razi, Dr. Hafizah, Dr. Syahrani, Profesor Din daripada HSM, Prof. Dr. Husin daripada DP, Cikgu Zairi dan semua hadirin hadirat yang saya hormati dan kasihi sekalian. Ambo mari daripada Pondok Lubuk Tapoh sekejap tadi. Kerana tu pakai black card malam ni walaupun ceramah di Kota Baru. Kerana ada tetamu daripada Morocco, daripada Maghribi mari. Dr. Muhammad Shantov dan Dr. Khalid. Dr. Khalid, alhamdulillah kali yang kedua datang ke Kelantan. Selain daripada menjadi pensyarah, Dr. Khalid adalah bagi pihak Raja Morocco menjaga
perpustakaan yang menyimpan manuskrip-manuskrip yang paling berharga yang diwarisi oleh Raja Maroko. Dr. Mahmud ataupun Muhammad Shantouf adalah seorang pensyarah dalam bidang usul fiqh. Dr. Khalid pensyarah dalam bidang usuluddin. Dan Dr. Khalid kali yang kedua datang ke Kelantan, pernah mari rumah hamba pada pusingan ataupun lawatan yang pertama dulu. Dan alhamdulillah, selain daripada mendengar kuliah daripada Dr. Muhammad Shantouf, pada masa makan tadi kami berbincang-bincang, berbual-bual. Di antara tajuk yang kami bincangkan ialah bagaimana umat Islam pernah pada satu-satu masa telah menyempitkan pandangan Islam. Kalau tuan-tuan dengar ataupun baca tentang perkembangan di Mali, Timbuktu, dalam kitab-kitab lama, ulama-ulama kita dulu ada membaca karangan-karangan oleh ulama daripada Timbuktu ataupun kadang-kadang disebut Timbukti. Hari ini Timbuktu masyhur semula kerana adanya pihak-pihak tertentu yang ekstremis yang telah pergi ke Timbuktu untuk membakar manuskrip-manuskrip lama yang dimiliki, yang disimpan oleh orang Islam. Kerana Timbuktu dan Mali pernah menjadi pusat pengajian Islam yang agung, melahirkan ulama-ulama yang ramai, yang hebat-hebat, yang menulis mengenai astronomi mendahului daripada zaman moden ini beratus tahun. Sebahagian perpustakaan manuskrip ini dibakar dalam 7-8 tahun yang lepas. Dan kemudian seorang daripada Tok Guru yang hadir pada malam ini ialah Tok Guru Haji Wazir daripada Pondok Moden, yang rapat dengan hamba daripada dulu, alhamdulillah. Dia kata satu masa dulu bila dia duduk di Mekah, Tok Guru Haji Wazir pun duduk Mekah selama 30 tahun. Pelajaran ilmu alam ini dianggap tidak Islamik pada masa itu. Geografi ini tidak Islam pada masa itu oleh setengah orang Islam. Padahal kata Dr. Khalid, Allah SWT dalam Quran berkata, awalam yasiru fil ard sumanzuru awalam yasiru fil ard, adakah kamu tidak melakukan pengembaraan di atas muka bumi? Tuhan tidak kata muka bumi itu bahagian timur atau bahagian barat, bahagian utara atau bahagian selatan, tapi seluruh muka bumi ini kamu kena berjalan. Sumanzuru, kemudian kamu kena perhatikan, lihat, perhatikan, kaji. Kalau kita kata ilmu alam itu tidak ada, bagaimana kita boleh mengkaji? Bagaimana kita boleh berjalan? Apa yang saya nak sebutkan ialah kadang-kadang ada bahagian umat Islam yang menghadkan, menyempitkan pentafsiran tentang Islam. Kita Parti Amanah Negeri Kelantan dan Malaysia membawa Islam yang luas, yang sesuai dengan perkembangan semasa, yang boleh berijtihad dengan kedudukan-kedudukan geografi, politik, ekonomi, keuangan, kemaslahatan ummah dan negara dalam konteks semasa, yang menyamakan Islam dengan perkembangan moden dari segi perkhidmatan air, dari segi kebersihan bandar, dari segi alam sekitar, dari segi perumahan, dari segi kebajikan, dari segi kesihatan, pentadbiran. Jadi tuan-tuan, puan-puan, rakyat Kelantan tidak perlu bimbang untuk mengundi Pakatan Harapan yang diterajui oleh Amanah di Kelantan pada peringkat negeri dan bersama dengan rakan-rakan lain dalam Pakatan Harapan di peringkat negara. Seperti kata Dr. Razi, rakyat seharusnya, lebih-lebih lagi kita orang Kelantan kerana mengaji kitab, pergi masjid, dengar orang khutbah, dengar orang mengajar, semua daripada kita ni dah tahu mana yang buruk, mana yang baik. Tahu semua dah. Tak perlu
panjang ulasan-ulasan kerana kita semua tahu. Tinggal lagi bagaimana kita nak menggunakan fikiran kita, gerakan hati kita untuk membuat pilihan di luar daripada kotak fanatik kepada parti, kembali kepada fanatik kepada Islam. Tunggu ni Aziz selalu sebut, jangan pegang parti, pegang Islam. Jangan ceramah parti saja, ceramah Islam. Kerana ia menjadi asas pegangan kita dan arah tujuan kita ialah Islam. Parti hanya alat wasilah untuk sampai kepada Islam. Kalau parti itu dah kena, Islam jalan lurus, maka kita kena jalan lurus. Adakah PAS lah ni tak kena? Adik kakak tanya. Adik kakak tanya adik kakak sendiri. Jangan tanya ambo, ambo pun tak tanya adik kakak. Adik kakak tak boleh jawab kamu. PAS kena ke tidak? Baik. Video audio terakhir saudara ni Abdul. Ada orang kata ni bukan sorga dia. Ada orang kata sorga dia. Sorga kita pun kita tak mengaku lagi. Sebab tu dalam Quran, di dalam surah Yasin, apa nama, yauma yahsyurhum, apa nama Dr. Syahrani, nukallimu yang berbicara daripada hari padang mahsyar esok adalah kulit dia, tangan dia, kaki dia, mulut Tuhan tutup. Kenapa Tuhan tutup mulut dia? Kerana di hari akhirat nanti pun orang ni tak akan mengaku apa dia buat. Tak usah dah dunia, akhirat esok mulut kena tutup. Pasal dia akan luluh balak betul-betul dah 143 ekar kepada impian rimba makmur enterprise. Ada ke duk syarikat tu orang tak tahu, orang buat agak-agak je ni. Ya, 143 ekar impian timber, impian rimba makmur enterprise, dia jual RM429,000. Alamat dia di kampung Baru Pupuh Selising, negeri Kelantan. Ada setengah orang kata syarikat ni dimiliki oleh isteri tu okey. Ada orang kata, ambo tak kata lagi malam ni, ambo rakyat hak orang kata. Ya. Kalau tu okey ni, minta balak. Kita minta ke diri kita sendiri melalui isteri kita ke anak kita ke. Boleh tahan minta lah buat kita tu okey. Tak usah tanya dalam di padang mahsyar, tanya dalam dewan tak jawab dah. Akademi yakin lulus tanah kepada tiga syarikat dekat dengan hotel hok dilulus kepada impian rimba makmur enterprise, iaitu di hutan Mukim Pahi, Mengkebang, Kuala Krai. Amat tanya dalam Dewan Negeri Kelantan melalui soalan bertulis. Kemudian soalan jawapan bertulis itu pendek cik, kerana disemuk oleh Datuk Timbalan Menteri Besar. Hari pertama bersidang kemarin dulu tak ada jawapan tu. Biasa hari persidangan Datuk Jaga Warahim dia biasa jadi speaker, dia tahu jawapan kena hari pertama persidangan. Mari hari kedua ada pendek. Ambo pun bangun tanya Datuk Timbalan Menteri Besar. Dia kata kerajaan negeri belum lulus kepada tiga syarikat ni. Hanya akademi yakin saja baru lulus pada tiga syarikat. Ini di atas dalam Dewan Negeri, tak ada daripada masyarakat lagi. Itu pun jawab sudah tidak betul dah. Macam mana akademi yakin boleh lulus kalau kerajaan tak lulus ke dia? Dalam Facebook ambo tu ada dah surat kelulusan akademi yakin tulis kepada tiga syarikat ini, oh, kerana pejabat tanah dan galian telah meluluskan permohonan mereka.
Jadi amun nak royak balik pada saudara sorah saudara ni Abduh ni, kalau nak agak ke dia, dia tak akan mengaku. Macam mana kita nak menentukan perkara ni? Kenapa benda ni penting kepada kita ahli PAS khususnya nak menentukan perkara ni, duduk perkara ni? Kerana kalau kandungan audio tu betul, ni Abduh kata Ustaz Hadi terima duit daripada UMNO, dia terima duit daripada UMNO, ayah dia Tok Guru Aziz terima duit daripada UMNO, dia berhubung dengan CIA, PAH dan UMNO bekerjasama, pilihan raya Dewan Negeri Sarawak PAS bekerjasama untuk jatuhkan kalahkan DAP, terima duit daripada UMNO RM2 juta. Jadi perkara ni kena ditentukan, khususnya bagi rakyat Kelantan yang nak mengundi sebulan lagi ni, nak mengundi PAH yang kalau betul PAH terima duit daripada UMNO, adik kakak nak mengundi PAH. Ha, ni yang mustahak kena tahu ni. Kalau tidak betul, ha, tak apalah adik kakak nak undi PAH. Tapi kalau PAH ambil pitih daripada UMNO, lepas tu kita nak pergi undi PAH, serupa kita undi UMNO dah lah. Kau lagu mana? Jadi kita rakyat ni kena tahu audio ni betul ke tidak. Abduh dia ambil jalan mudah, ha, tidak seorang ambo, serupa seorang ambo. Muhammad Ammar tambah lagi, dah ni Abduh kata dok, kak pakai dok lah. Kau je dok bodoh sepada demo. Dia pun kata dok dah, kau kena kata ya lo nak lagu mana. Moga kau kecil suara dia daripada kecil lagi. Suara ni yo tu. Baik. Secara saintifik, zaman learning kita boleh hantar makmal. Jadi ambo difahamkan, audio ni Abduh ni telah dihantar ke makmal di City University di London. Dikaji oleh seorang profesor, lecturer di sana, lecturer bahagian fonetik. Fonetik ni bahasa lah kita kira, suara, suara. Lecturer bahagian suara, suara. Fonetik Alice Alan Harrison kalau tak silap apa. Profesor ni adalah Alan Harrison. Alan Harrison. Alan Harrison ni ambo tengok dalam Google je lah. Ambo tengok dalam Google, dia kakak boleh tengok Alan Harrison. A-L-L-E-N-H-I-R-S-O-N. Dalam Google ambo tengok Alan Harrison ni, dia telah mengendalikan 1,100 kes di mahkamah berkaitan dengan mengecam suara orang. Jadi insyaAllah lah kita tak payah balah lah dikatakan ni. Kerana ambo difahamkan suara ni Abduh ni dihantar ke lab di City University dan akan dibawa ke mahkamah London mungkin pada 30 hari bulan April akan datang. Adik kakak jangan tepuk, bukan ambo bawa ni, orang lain suka sakak. Ambo ni tengok dalam internet saja, tolong wayak adik kakak, takut tak khabar je lah. Takut mari 30 hari bulan, mana suara aku naik mahkamah London. Dalam kaedah agama kita, ambo baca dalam Ma'riful Hadis, ambo sebut Ma'riful Hadis ni pasal Maulana Sya'ari yang dirujuk oleh ni Abduh ni, orang ngaji di India dulu, ngaji di Pakistan. Kalau kitab lain pun ambo boleh sebut, tapi ambo sebut kitab ulama India supaya orang ngaji India dia mudahlah mengerti ngaji sana dia. Ma'riful Hadis. Dalam Ma'riful Hadis dibawa hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada satu dakwaan pada satu-satu perkara, orang yang didakwa tu dia nak tolak dakwaan tu. Satu daripada kaedah yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah orang tu bersumpah. Dia bersumpah, dia tak boleh nafi gitu, kosa-kosa gitu. Dia kena buat satu majlis, dia bersumpah, ini bukan suara hamba, suara orang lain suku sakak. Lalu sahabat Nabi SAW tanya, ya Rasulullah, lawan bersumpah tuan hamba nak suruh hamba bersumpah ni, dalam hal tu kes tanah dia, dia tak ada gerak, tapi tanah ni daripada dulu lagi hak dia, tiba-tiba Yahudi kata hak hamba.
Dia kata kalau nak suruh Yahudi ni bersumpah ya Rasulullah, bila-bila masa dia akan bersumpah, maka dia tak takut apa-apa. Rasulullah kata tak apa. Dan Rasulullah baca satu ayat Nabi, ayat Al-Quran Al-Karim yang mengatakan, siapa-siapa yang bersumpah kemudian dia sumpah bohong, Allah tidak akan pandang muka dia. Tak kira dia pernah Islam datang ke bumi, dia tidak pernah Islam, Allah tidak akan pandang sama sekali muka dia di padang mahsyar. Maka dalam satu kes, walaupun orang itu orang gede bear yang tak berapa patuh pada agama, bila Nabi baca ayat ni, dia tak jadi bersumpah. Dia kata tidak, ni hak dia, saya tak berani bersumpah. Jadi ini yang diajar oleh agama kita. Tujuannya, tujuan supaya rakyat Kelantan dan ahli PAS seluruh Malaysia yang pernah memberikan amanah kepada PAS untuk bawa Islam dengan tidak dijual beli pada mana-mana lawan, musuh, parti orang lain, orang ini dapat jilah balik, clear, bersih, jelas. Kalau tidak, ragu-ragu. Ragu-ragu, agama kita ajar balik pada yakin. Dah ragu-ragu dengan PAS, yakin. Kenapa? Mari yakin ke amanah. Yakin ke Pakatan Harapan lah, apa salah? Amanah tak terima duit daripada UMNO. Tak ada. Kita tak ambil duit. Melalui tabung Kelantan Raya kah? Melalui akaun ahli-ahli parlimen 10,000 sebulan kah? Alang ahli-ahli parlimen 10,000 sebulan ni, masing-masing ahli parlimen Kelantan tanya, siapa ambil 10,000 sebulan, 10,000? Amalan ni amat tak kasih raya. Siapa masuk akaun 10,000 sebulan, ambo pun tak saya nak sebut malam ni. Tapi ahli-ahli parlimen yang terlibat tu, tanyalah diri masing-masing, betul ke tak demo terima 10,000 sebulan daripada orang-orang tertentu lain daripada gaji dan elang demo. Jadi kalau duduklah getu, bagaimana nak lawan UMNO? Mari pada hari ini, masalah sempadan baru. Sempadan baru. Kita Pilihan Raya Kelantan ni, sempadan baru dah ni. Kerana inilah satu-satu talian hayat bagi Najib. Satu talian hayat dia, dia buat bukan sepadan baru, dia buat tambahan apa nama ni, perpindahan pengundi-pengundi. Ya. Di Kelantan, tiga regu parlimen terlibat. Ya. Bermakna ni kursi parlimen terlibat. Tere regu dia dengan Kembang Kerian. Jeli regu dia dengan Tanah Merah. Perantau Panjang regu dia dengan Pasir Mah. Ketereh Dr. Razi ni, Jidin, insyaAllah ambo doakan dia berjaya. Allah. Kita yang kata berbangga ada orang berpelajaran yang berani berdiri tegak pada masa ni, anak Kelantan Jati. Tapi payah juga sikit, payah sikit. Kerana UMNO beki Parlimen Ketereh ni, dia buat hak mana-mana peti undi hak kuat PAH. Kerana masa tu PAH UMNO, PAH UMNO, PAH UMNO. Pakatan baru mari ni. PAH pun mula dalam Pakatan Harapan, Pakatan Rakyat juga. Maka UMNO nak kursi Ketereh, tak siwi PAH mana, nak suruh mudah mana. Lagi mana nak buat? Dia kerak hak mana kuat PAH, dia kehek buat. Maksud dia kepada dia, maksud dia nak suruh UMNO menang Parlimen Ketereh dengan mudah. Sebab dia bertanding Parlimen Ketereh, Tan Sri Anwar Musa lah cikgu-cikgu. Lalu bermakna benda ni bukan kerana kepentingan rakyat ke, kepentingan negara ke, kepentingan nak suruh seimbang penduduk ke, tidak. Kerana nak suruh UMNO menang Parlimen Ketereh, lagu mana dia buat? Dia buat peti undi kuat PAS tadi sebanyak 7,262 pengundi. Dia masuk dalam kebakaran 6,421. Kalau di peringkat DUN, bermakna DUN kadok, dia kehat tubik 3 peti undi hak kuat PAS. Di atas masuk DUN salah, dia kira PAS menang dah salah. Waktu tubik PAS, biar PAS kau menang lagi di salah, tapi UMNO menang di kadok. UMNO menang Parlimen Ketereh. Jadi orang PAS kena faham ni, kalau salah UMNO menang ataupun PAS kalah, bukan salah amanah atau Pakatan Harapan. Salah kerana persempadanan baru ini menyebabkan kursi UMNO jadi kuat, kursi PAS jadi stopok kuat, tapi kursi lolek-lolek boleh ke UMNO.
Jadi masuk mana masuk di sala? Siapa nak petani sala tak tahu perkataan ni. Parok nak petani ni kalau kira-kira ni. Masuk sala 4,000 lebih daripada kadok. Ya. Iaitu sebanyak 4,982. Kat 5,000. Ya. Kemudian paling menjeli. Siapa dia tani paling menjeli? Pengerusi Perhubungan UMNO Negeri Kelantan. Dia kurang paling menjeli 1,228. Betul-betul 1,128 ni masuk dalam Parlimen Tanah Merah. Ya. Jadi Datuk Pak Menik Muda, dia kira-kira Tan Sri Anwar Musa Menik Muda. Pasir Mah, dia kurang 1,974. Betul-betul 1,974 ni wagi ke Parlimen Rantau Panjang. Jadi tak ada kerja apa, hanya nak membolehkan UMNO Menik Muda tiga parlimen. Itu masa dulu. Masa Bersatu tak ada lagi. Masa Pakatan Rakyat tak harapan tak tubuh lagi. Masa Tun Mahathir tak jemerai mari adik ni lagi. Masa Rais Yatim tak bidah balik UMNO. Masa Kapal Equanimity tak tubik lagi. Lah ni dia buat lagu mana pun kita kira lerak belakang lah. Kau lagu mana?